Okay, hello semua. Selamat pagi dan selamat datang. Saya Alfi dan saya merupakan juru acara buat webinar hari ini. Sebelum kami memulakan acara yang seterusnya, okay, saya mohon ya, jika bagi ada yang anda untuk bertanyakan sebarang soalan, okay, boleh di-type ke dalam chat. Tapi jangan lupa untuk menukar setting anda supaya chat anda boleh dilihat dilihat oleh semua para hadirin dan juga para panelis kita juga. Okey, ah uh, sila type dulu di dalam chat saya ingin uh, tahu ya di bandar manakah uh, para hadirin berada sekarang adakah anda di Malaysia, di Kuala Lumpur, kalau di Kuala Lumpur di mana. Okey, itu yang paling penting saya nak tahu dulu. Kita cuba dulu. Okey. Jadi jangan lupa setting anda uh, untuk bertukar ya uh, ke untuk dilihat oleh kaum ramai dan juga ke para panelis kita juga. Mari kita cuba dulu. Mari kita. Okey, ada yang tap chat sekarang. Okey. Batu Pahat. Apa khabar orang Batu Pahat? Wah, memang jauh-jauh semua. Okey, kita ada Kuala Lumpur. Mari kita lihat lagi. Dari mana? Dari Ipoh. Wah, selamat datang. Brunei Darussalam pun ada juga. Perlis. Uh, Johor Bahru memang lah. Okey, saya berada di Singapura sekarang. Uh, jadi untuk uh, semua yang bersama kita hari ini, selamat datang dan selamat pagi juga. Memang memang best lah dapat bersama kita hari ini lah. Okey, uh, dan juga saya nak tanya, tanyakan kan uh, sedikit soalan kepada para diri kita hari ini, iaitu ada tak di antara anda yang telah pun uh, mengikuti uh, webinar sebelum ini pada tanggal 15 Julai bersama Alistair Crooks? Ada tak? Cuba tengok ada tak? Kalau ada cakap saya. Mari kita tengok dalam chat. First time. Wah, mari kita tengok nama dia. Okey, belum pernah, belum pernah. Tapi tak apa, hari ini memang hari yang sungguh mulia. Jadi bagi uh, anda yang ingin uh, tahu lebih lagi tentang okay, pasaran keuangan memang hari ini. Memang hari ini paling best lah. You dapat tahu, dapat belajar sedikit sebanyak tentang pasaran keuangan juga. Okey, uh, kalau jikalau uh, bagi anda yang ingin melihat webinar yang sebelumnya pada tanggal 15 Julai bersama Alista Crooks, okey boleh melayari ke laman web YouTube dan mencari Show FX Oke, okay. sedikit uh, latar belakang ya uh, tentang syarikat ShowFX. Oke, okay. mereka adalah penganjur acara antara bangsa khusus di dalam bidang pasaran keuangan secara global. Okay. Show ShowFX juga telah beroperasi semenjak tahun 2009 di bawah dua nama, yaitu nombor satu ShowFX World dan nombor dua ShowFX Asia. Okay, misi Show FX adalah untuk menyebarkan profesionalisme di antara peniaga-peniaga keuangan dan menyatukan semua anggota komuniti keuangan untuk bertukar pengetahuan dan juga berkongsi pengalaman di antara satu sama yang lain. Okay, Show FX juga memberikan anugerah ya kepada broker keuangan dan juga penyedia perkhidmatan keuangan yang terbaik ataupun dalam bahasa Inggeris, the best brokers and the best financial service providers. Okey, di antara bandar-bandar yang telah ikut serta show FX World termasuk Moscow, Dubai, Jakarta dan juga Singapura juga. Okey, uh, baiklah buat masa ini kami ingin uh, saya ingin menjemput anda untuk tumpukan perhatian anda kepada skrin anda uh, mengenai video show FX World. Silakan. Okey sebentar ya, bagikan saya masa peluang untuk satu minit. Okey tadi kita nak, saya nak lihat lagi chat uh, anda lagi yang tadi, uh, mari kita lihat para hadirin hari ini yang itu daripada Batu Pahang, uh, Berpahang, Brunei Darussalam, Johor Baru. Okey. Tapi jangan sedihlah. Kenapa sedih? Baru MC sedih, baru MC. apa yang sedih. Dari KL. Hai, hai, hai. Apa khabar? Okey, bagi mereka atau bagi anda yang baru saja menyertai Zoom ini. Okey, nama saya Alvi. Saya berasal daripada Singapura dan saya adalah penganjur acara buat event hari ini atau webinar hari ini juga. Okey, hari ini kami ada tetamu yang sungguh khas. Okey, yang akan bersama kami hari ini untuk uh, Bercara sedikit sebanyak tentang pasaran kewangan dan bagaimanakah anda semua boleh membuat duit bagi kita hari ini. Okey, kita pun sudah siap. Jadi saya ingin uh, menjemput anda semua untuk tumpukan perhatian anda kepada video show FX World ini. Silakan. selamat kembali para hadirin. Okey, saya baru lihat chat anda. Uh, jadi kalau chat anda adalah untuk dihantar kepada all panelists, cuba tukar setting anda ya. Setting anda untuk uh, supaya dilihat oleh semua para panelists iaitu all attendees and all panelists. Okey, jadi kalau ada sebarang soalan boleh dilihat ya, oleh semua para hadirin dan juga para panelis kita. Jadi semua orang tahulah kita nak jawab soalan anda semua. Okey, jadi tukar dulu. Jangan hantar ke all attendees saja. Tukar uh, tukar supaya semua para hadirin dan juga all attendees boleh melihat. Okey, buat masa ini saya uh, ingin memperkenalkan okey, Encik Hafiz Omar iaitu Manager Customer Service atau uh, Manager Customer Support, Penaja General uh, webinar ini. Okey, salah satu-satunya pioneer retail focus syarikat InstaForex okay, Syarikat ini telah pun bermula di pasaran Semenjak tahun 2007 Dan saya pasti uh, Hafiz juga akan berkongsi sedikit sebanyak Latar belakang syarikat InstaForex Kami memanggil Hafiz Omar Hafiz, ya, apa khabar Hafiz? Ya, Alhamdulillah, sihat Alhamdulillah uh, Apa khabar, sihat breakfast? Orang Singapura sihat? Sihat selalu, sihat walafiat alhamdulillah. <laughs> alhamdulillah Alhamdulillah bila share bersama uh, para diri kita hari ini Tentang syarikat Instaforex Memanglah hari ini Bertuahlah semua orang dapat tahu tentang Instaforex Okey buat pertama-tama kalinya saya ucapkan ribuan terima kasih kepada MC kita uh, Dan juga show FX World kerana beri peluang kepada saya untuk berikan sedikit ucapan uh, Tapi hari ini saya tahu yang Kalian semua yang datang daripada uh, pelbagai tempat daripada Perlis, saya nampak daripada Semenyih ada daripada watching from Victoria Australia pun ada. Saya tahu kalian semua datang kat sini bukan untuk dengar saya bercakap. Tapi kalian semua datang kat sini sebab nak bersama-sama dengan coach kita pada hari ini yang sangat special dan yang kita undang iaitu Tuan Gero Azrul. Tapi tanpa banyak bercakap saya ingin sampaikan tiga uh, mesej daripada Insta Forex. Okey, yang pertama uh, kepada Uh, mereka yang baru dengan InstaForex Yang tidak tahu banyak tentang InstaForex uh, Untuk pengetahuan kalian, kita berada di pasaran semenjak 2007 2007. Maknanya sekarang 2002, lebih kurang dah 13 tahun kita berada di pasaran Dan ini merupakan satu advantage yang sangat besar Kerana apa? Kerana kita mempunyai pengalaman yang sangat besar di pasaran Okay bukan hanya berkenaan dengan image semata-mata tapi kita sebenarnya mempunyai advantage yang sangat besar dari apa dari pergi dan dari, dari dari aspek yang sukar dia dapat di mana-mana tempat kan kita biasa dengar ada broker-broker lain yang menawarkan apa uh, nama forex, crypto, binary option, kita ada CDS, kita ada metal, kita index-index. Banyak broker-broker boleh boleh apa nama boleh tawarkan kepada kita tapi jarang-jarang kita dengar buku yang boleh tawarkan sehingga leverage satu seribu bagi saya satu seribu tu cukup besar bagi mereka yang mempunyai strategi yang menggunakan leverage yang sangat besar tapi kalau kita nak pergi ke satu dua ribu itu bagi saya uh, itu sangat berisiko kan satu seribu itu dah cukup cantik dah tapi selain daripada itu juga kita dekat Insta Forex menyediakan apa nama Uh, penyelesaian untuk bro, uh, untuk Klien-klien kita yang mana ada masalah Boleh terus berjumpa dengan Support kami, buka layari Laman web kita www.instaforex.com Dan cari Kita punya pegawai di sana yang boleh Membantu kalian seandainya mempunyai masalah Dan selain daripada itu juga uh, Di akhir Di akhir seminar ini juga Kita akan berikan satu link Bonus yang sangat istimewa Jangan terlepas peluang Untuk mengambil apa nama? Opportunities uh, untuk uh, untuk apa nama? Uh, dapatkan bonus istimewa daripada InstaForex selepas habis daripada uh, program kita hari ini. Nanti saya akan berikan pautan link tersebut. Okey, Yang message yang kedua untuk trader-trader uh, uh, klien InstaForex tahun ini sebenarnya tahun yang sangat mencabar. Ya kita semua tahu bahawa dunia ini terkesan dengan pandemik uh, COVID-19. Kita dekat Insta Forex ni tak dapat nak menzahirkan rasa rindu kepada kalian kepada semua. Tapi hari ini saya sangat gembira walaupun secara off secara online bagi saya itu cukup untuk mengubat kerinduan Insta Forex kepada klien-klien kita. Jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada kalian kerana bersama-sama dengan kita pada hari ini. Dan selain itu saya uh, saya dalam kesempatan ini saya ingin apa nama menasihatkan untuk kita semua untuk jaga diri, jaga penjarakan sosial, pakai face mask dan jangan lupa banyakkan berdoa kepada Tuhan. Semoga wabak yang melanda hari ini akan segera diangkat. Okey. Yang ketiga ingat biar muka tak handsome asalkan bukan kita ya. Kita trader-trader mesti handsome. Ingat. Regura saja. Dapat okey. Ah jadi Uh, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada HFX kerana beri peluang sananya silap dan uh, bahasa daripada saya saya ucapkan uh, ribuan kemaafan dan saya ingin berikan floor ini kepada kita punya host dan sekian 2 uh, dua minit daripada saya Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Hafiz Omar iaitu customer service uh, support ya daripada syarikat Instaforex Saya terima kasih dan uh, terima kasih ya. Saya harap saya pun handsome juga lah. Pun saya pun ada trade juga, saya pun niaga juga. Insyaallah kita semua sempurna ya hari ini. Okey. Lah buat masa ni untuk para hadirin semua, okey apakah langkah-langkah yang perlu diambil untuk memulakan uh, di dalam uh, perdagangan dan juga pelaburan di pasaran keuangan. Okay, saya ingin menjemput salah seorang guru uh, yang cukup terkenal di Malaysia. Okay, beliau merupakan peniaga forex semenjak tahun 2007. Wah dah 13 tahun ya, dan berpengalaman hampir 11 tahun dalam pasaran forex untuk membantu berpuluh-puluh ribu traders. Ataupun peniaga keuangan melalui online, offline, uh, seminar, coaching dan juga workshop okay. Tidak lain, tidak bukan, saya ingin menjemput uh, coach kita hari ini Jero uh, Jero Azrul ataupun lebih dikenali sebagai Coach Jero untuk bersama kami Okey, uh, di manakah anda Coach Jero? Sudahkah anda online bersama kita hari ini? Apa khabar Coach Jero? Alright. So, khabar baik. Apa khabar Syah? Alfie, Jero. <laughs> Alfie, saya nampak perkataan tu Syah. Alfie, sorry Alfie. Mana? Mana? Oh, ya yeah. ke? Oh, okay. okay, okay, Nanti kita tukar dulu. Okay, Coach Jero. Okay, jadi yep. uh, sini adalah untuk anda hari ini. Sila share bersama kaum ramai para kita tentang yep. pasaran keuangan. Silakan. Okay. baik-baik. Terima kasih eh. Terima kasih semua dan terima kasih kepada yang hadir. Terima kasih kepada SureFX, We Unite Finance. Ah, ha, perkataan tu besar, big word We Unite Finance. Dan nah, terima kasih kepada Instaforex right buat sesi ni. Terima kasih kepada Hafiz eh, ah, uh, wakil daripada ah uh, khususnya di Malaysia dan seperti yang Hafiz cakap, <coughs> antara orang terawal buka akaun di Instaforex right ialah saya 2007. Pasal saya start 2007. Kan saya masih ingat lagi broker tu diwawarkan dalam satu forum yang dinamakan sebagai Mungkin saya tak boleh sebut kat sini Ataupun saya bahas, sebut bahasa ringkas ialah CG ya eh. CG. Jadi apa yang saya start tu, dia pada zaman tu Dia sangat baru dan aa, Pada masa sebegitu kita pun cuba buat pelbagai cara lah dan juga kaedah untuk belajar dan Masa tu agak susah berbanding sekarang sebab sekarang ni Obviously macam ada member kita cakap dekat sini kata Apa tu uh, <coughs> dah belajar dekat YouTube. Information banyak dan sebagainya. Jadi, pada saya lah. Pada saya kan. Dalam perjalanan saya 13 tahun. Saya ikut kata merah macam bul. Merah macam. <laughs> merah biru patutnya kan. Naik kan. Merah ni floating. <laughs> Tapi floating yang profit. Ha, floating yang profit. Okay, Rosni. Nampak khabar. Selamat datang. Okay, harap tinggikan suara. Oh, suara saya dah memang kuat dah ni. Saya tengok saya punya. Uh, ini pun memang dah tinggi. You kena kuatkan you punya earphone ataupun ni. Memang confirm kuat sebab saya tengok saya punya dah sampai 80% masih cakap dia punya uh, equalizer saya kat sini ni. Alright. So, Rajan apa khabar? Apa khabar Sanusi apa khabar dan terima kasih. Satu benda yang menarik yang saya perasan kan daripada perkongsian sebanyak 90 orang ada kat sini termasuk juga panel sebagainya yang terutamanya respon pada saya satu perkara yang sangat menarik iaitu ada yang kata dia sangat baru. Kan? Boleh saya tahu berapa, baru tu berapa baru? kan Dan bila sebut baru tu Apa yang kau tahu bang? Kan? Kak apa yang kau tahu? Maksudnya ialah Apa yang you tahu Bila you sebut you baru? Oh Tahu Trading Tahu ni apa yang you tahu tu satu, -satu. Kan? So Azizi kata uh, 6 bulan Nadia kata hi Nah Nadia tak kata-kata apa Dia kata hi Dan kenapa saya tanya macam ni lah like, Sebab benda ni penting Kan? Pasal Saya pada satu sudut Dan adik kata baru sebulan So apa yang you learn dalam sebulan ni? Pasal Saya ada tel Bukanlah terlampau banyak Saya ada banyak case tadi eh So case study yang saya tengok iaitu Selain daripada pengalaman saya trading, jatuh bangun dan sebagainya Konsisten, lepas tu jatuh bangun balik konsisten Lepas tu uh, ada juga saya terpaksa cut loss, lepas tu grow balik Tapi Alhamdulillah konsisten secara overall Dan pada masa sama juga saya dapati uh, Saya jumpa juga sebahagian daripada uh, Khususnya trader lain kan Ada yang sangat baru tetapi buat gila-gila duit Ada juga yang lama tapi masih lagi tak tak buat duit Tetapi point utama saya ialah Pengalaman ataupun case study ni saya dapat kumpulkan dan saya kongsikan pada you. Jadi maksudnya sekarang ni lah, Masalah trader dulu, Yang masa tahun uh, 2007, 2008, Secara umumnya 2010 ke bawah, Adalah masalah yang sama dengan trader sekarang 2020. Ah, ha, wawasan 2020 pun sama. Azfar apa khabar, salam. Jadi, masalah yang sama. Padahal, padahal, Masa tu info tak cukup banyak, hari ni info banyak. Cuba awak bayangkan masa tu info tak cukup banyak, sekarang ni info banyak tetapi masalah yang sama. Kan? Contoh, saya tanya you. contoh kan. Semenjak saya berkongsi secara ekstensif, secara fokus, secara intensif uh, se uh, dari uh, dalam khususnya dalam YouTube saya sejak 2000 khususnya yang saya betul-betul fokus ialah 2017 sampai sekarang Bermaksud ialah lebih kurang dalam 3 ke 4 tahun saya start akhir 2016 saya berkongsi Saya dapati tremendous punya result iaitu ramai orang dah mula oh macam ni pasaran okay, Oh rupa ni reality dia, oh macam ni rupanya aku nak start, oh macam ni sebenarnya aku nak trade, oh rupanya ini modal penting Oh jadi banyak oh-oh tu yang saya cuba selesaikan. Kenapa saya cuba selesaikan? The reason kenapa saya start ialah Kerana masa tu tak ada orang langsung yang berkongsi secara reality forex trading Kan tak ada langsung saya berani jamin kan tak ada langsung tu maksudnya Kebanyakan orang dia suka tunjuk selepas apa tu profit dia akan tunjuk oh ni profit aku buat kan berbanding daripada persediaan yang dilakukan kepada trader. Jadi pada saya ini satu faktor yang penting di mana kita kena lihat kan iaitu pengalaman sebenar ni ini yang buatkan kita memulakan dan juga konsisten bangkit balik daripada forex trading. Okey, bukan saya Ismail tak ada masalah, selamat datang. Okey, jadi point saya daripada Sabah pun ada. Ah, Ami Ami kata banyak teknik yang banyak benda tu tu yang masalah dia. Okey. Jadi apa yang saya memberitahu ialah cuba sampaikan pada you ialah dalam masa 3 ke 4 tahun ni saya banyak fokuskan kepada yang dipanggilkan pelan dagangan, trading plan dan semenjak tahun lepas khususnya saya fokuskan kepada itu dipanggilkan pelan pelaburan. Satu ialah dagangan, making money. Satu ialah pelan pelaburan, kebelimpahan. Iaitu yang dipanggil sebagai um, untuk membolehkan kita jadi trading, trader lebih berjaya, kita kena ada wealth creation dan juga wealth protection. Jadi saya cuba sinkronaskan dua perkara ni sekarang. Okay, perkara yang saya nak tanya you kan? Saya nak tanya you. Ada yang kata MC tu apa? MC tu maksudnya ialah loss. Duit masuk, let's say 1000 USD trading habis 1000 USD. ah ha, itu maksud MC. Okay? Jadi itu yang saya cuba gabungkan, saya cuba kahwinkan. Kan? Tetapi pada masa sama, dia, ada halangan. You tahu apa halangan dia? Halangan. Okay, halangan. Halangan yang berlaku nombor satu ialah orang yang trading, ni saya nak tanya mungkin you juga, ada dekat hampir 100 orang kat sini. Eh. Saya nak tanya you, orang yang trading khususnya, kan kalau saya tanya orang yang trading, kalau you ada satu case tadi ni, ialah dia ni semangat nak trading eh. Saya bagi satu case tadi. Sebelum saya mulakan. Saya punya point ni ialah sebenarnya nak mula dan konsisten next week. Jadi saya kena ada cerita ni dulu. Boleh ya? Eh? Boleh ya? Eh? Bagi permission pada saya. Okay. Sekarang ni, point, point utama yang saya nak halat pada you ialah. Iaitu yang pertama, apa yang berlaku. This guy. Dia masuk forex trading dengan belajar secara percuma. Mungkin dia kelas dan sebagainya. Tak kisah mana semua belajar dia kan. Jadi dia pun mulakan dagangan. Okay, dia mulakan dagangan. So bila dia mulakan dagangan. Dia pun deposit. Let's say 100 USD gagal. 200 USD, gagal. 300 USD, gagal. Maksudnya dia masuk trade, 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 profit, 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 loss, loss, loss. Dan apa yang berlaku ialah, bila dia makin lama makin gagal, gagal, dia pun deposit lagi besar. Sebab kononnya untuk balas dendam. Ah, ha, aku dah hilang, so aku nak nak dapat lagi kan. Lepas tu, bila dia dah mula buat sebuah banyak, sehingga ada satu jumlah yang sangat besar. Kan? Jadi maksudnya deposit dia makin besar. Okay. So, bila deposit makin besar, apa berlaku ialah, dia rasa, oh that's it. duit aku dah habis tekanan daripada wife dia, tekanan daripada pasangan dia, tekanan juga mungkin daripada expenses yang keluarga dia perlu keluarkan, mana nak tanggung sebagainya. Jadi apa dia buat lah, dia akan cakap, eh pergi matilah mudah-mudahan besar ni, aku nak main modal kecil. Aku nak main modal kecil. So apa dia buat adalah, dia main modal kecil dan akhirnya dia berjaya modal kecil. So bila dia berjaya modal kecil, apa yang berlaku ialah, iaitu dia akan cuba buat modal kecil tu, modal kecil tu cuba jadi besar. Dia akan menggunakan high risk, maksudnya ada 100 USD dia akan masuk 10 sen 10 sen 10 sen, sen sampailah 1 USD maksudnya reverse 100 pip siapa yang tak faham secara teknikal ni saya minta maaf tetapi saya akan cuba sampaikan yang sebaiknya sebab saya juga target untuk orang baru tapi bukan terlalu baru yang ada experience juga jadi apa yang berlaku ialah apa yang saya nak you faham maksudnya ialah dia dah mula jadi fokus kepada ialah modal kecil untuk sebenarnya dapatkan pulangan besar okey berapa ramai yang kat sini dah trauma saya nak tanya, berapa ramai yang dah trauma? Kan daripada cerita tadi dah trauma. Dari positif daripada loss, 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 you trauma, akhirnya you main kecil. Dan you mengharapkan return besar. Dan you cakap aku tak akan main besar, pasalnya high risk, aku main low kecil. Berapa ramai kat sini? So, yes? Okay. Kenapa saya tanya macam tu? Pasal ini salah satu senario. Ini salah satu case tadi. Kan? Okay. Apa yang berlaku ialah, dia mengalami satu masalah, saya berasa lah kan. Dan saya juga lalui masalah tu ialah bukan saja trauma tetapi dia sudah mula fokus kepada iaitu untuk fokus kepada anak kecil. So apa berlaku ialah dia tidak pergi ke arah yang tadi saya cakap awal-awal tadi pelan dagangan. Dia pergi ke arah iaitu pelan untuk hanya semata-mata buat duit, trading base dan dia cuba high risk. Faham tak? Jadi itu case study yang penting. So ada sebahagian daripada kita ada kat sini kan. Okay. Jadi maksudnya dia jadi trauma. Dia kata, lah, kalau aku masuk modal besar, high risk, aku modal-modal kecil. So, modal kecil ni aku cuba high risk, jadi aku boleh kumpul balik. Tapi you tahu tak apa sebenarnya berlaku. Kalau you terus buat macam ni, kan? saya tanya you satu benda. Quote, eh, selalu orang sebut. High risk bermaksudnya apa? High? High risk bermaksudnya jadi high return. Betul tak? Maknanya, oh boleh buat. 100 USD jadi 1000. 100 USD jadi 3000. High risk, high return. Tambah-tambah, 2-3 minggu lepas. Berapa ramai kat sini buat duit gila-gila dengan gold 2 3 minggu lepas kan saya tak nak cerita yang loss tu dengan silver ataupun dengan EURUSD dengan AUDUSD apa kejadahnya kan, sell USD CAD dengan 2 3 minggu lepas dengan gila-gila dan berapa ramai juga yang sebenarnya semalam saja habis hilang ataupun terpaksa cut loss dengan masa berapa ramai kat sini cakap yes ya dua, tak itu ini saya nak cerita sebenarnya Pengalaman saya dalam 13 tahun sampai sekarang Script, Konsep, Mindset, Technically, Systematically, benda yang sama berlaku. Ada yang total loss, ada yang hilang terus, ada yang cut loss. Faham tak? So, kenapa jadi macam ni? Why? Saya nak tanya you dari segi flow, emosi ataupun cara berfikir. Kan? Saya nak tanya you. Emosi ataupun cara berfikir. Cuba Cakap pada saya, apa yang berlaku? Tak kisahlah goal ke apa, tak kisahlah. Okay, Azwa dia sempat out modal. Very good. So maksudnya, ada satu pasaran, sebab main tikam ikan Ada satu pasaran sebenarnya lah, dia betul-betul bagi tremendous punya result. Kebetulan ialah 4 minggu lepas, 8 minggu lepas, bull. Bull run. Kan bull run, 8-9 minggu. Semalam mau turun retracement, pasalnya apa? Pasalnya simple je. Eh. Bukan saja selain NFP, kadar pengangguran mengurang dan juga pekerjaan meningkat, 1.6 million. Result semalam saya baca tetapi apa yang berlaku ialah kan? Apa yang berlaku ialah iaitu Trump mengatakan yang dia menyatakan vaksin dia tu dia tak tipu. Autoriti yang dia tak tipu. Lepas tu dia jadi sentimen turun. Dah turun gila-gila dia naik pula balik kan. Untuk gold ataupun USD pula tiba-tiba naik balik. Kan? Eh, lemah balik. So apa yang saya nak highlight lah cerita saya simple. Cerita saya sebenarnya lah you kena faham iaitu ada time kita buat duit banyak. Ada time kita buat duit sikit. Ada time kita buat duit, ada time kita loss, ada time kita memang hancur trading, ada time kita tak hancur trading. Persoalan dia ialah, saya tanya kepada you, macam mana nak konsisten? Kan? Ada yang kata sempat BE, ha, maksud you dah ada skill lah. Okay, very good. So, jadi sekarang ni ialah apa yang berlaku, macam mana nak konsisten? Kan? Jadi, apa yang saya cuba tekankan ialah, iaitu kita ada banyak case study. Kan? Kita ada case study. Okay, contoh Azwa kata aim 5% per day. Okay. Saya tanya you, 5% per day, saya tanya you, 5% per day kali dengan 20 hari trading berapa persen? 5% per day kali 20 hari berapa persen? 5% per day 20 hari. Berapa persen? Cepat. Saya ada benda mungkin you tak suka saya cerita untuk hari ni. Tapi saya nak cerita realiti. 100% sebulan. 100% sebulan Kali 12 bulan berapa persen? 5 per day Kali 20 hari. Berapa persen? Sebulan. Setahun berapa persen? 1,200 persen. Aku tanya kau direct ya, abang. Belang sekat orang. Aku tanya kau direct. Ya. 1,200 tu low risk ke high risk? Aku tanya kau sebulan, investment paling besar yang kau pernah masuk secara komisional, secara Iaitu institusi banking dan sebagainya berapa persen setahun bang? Berapa persen setahun? Yang kau paling besar kau pernah dengar? Yang setahun, tak kiralah kalau di Malaysia ASB Ataupun kau mungkin ambil bond, kau mungkin ambil apa, yang paling besar kau pernah dengar? Setahun? Okay. Rata-rata average cakap dalam 8%. Ada cakap, ya ada 23% saya setuju. Ini per year aku cakap dengan kau. Ini per year. Betul tak? Bukan per day, eh? bukan per month. Betul tak? Betul tak? Betul tak? Adik, 23% tu per year tahunan annual. Betul tak? Faham tak? Okay, ni saya cakap ni mungkin akan sakit hati ataupun macam kurang ajar sikit. So, apakah logik yang kau ni, kau ni, hebat lagi nak mampus daripada bank, daripada ni? Bodoh sangat ke bank tu? Bodoh ke bank tu tak buat uh, 10% per day? Bangang sangat ke orang yang dekat, apa tu, uh, uh, buat belajar gila-gila, ambil master, ambil PhD dalam ni? Bodoh sangat ke dalam risk management? Ha? Saya tanya you. Gila ke dia? Kenapa bank tak ambil satu apa tu daripada ada satu trilion ambil satu million je full margin setiap hari? Tak ini, ini saya bukan nak marah you. You kena faham. Jurupadi kata bank buat lebih. Ada bukti tak bank buat lebih? Tak tak, Saya saya nak sedarkan ni dulu sebelum saya pergi. Saya tak kata yang tu tak boleh eh. Maksudnya yang Adik cakap saya bukan bank Adik. You kena faham. Saya menceritakan ialah satu konsep you kena nampak apa ya. Mana you tahu bank banyak make profit? Okey, tu soalan pertama eh. Soalan kedua. Soalan kedua eh, soalan kedua. Soalan kedua saya tanya you, soalan kedua. Soalan kedua saya tanya you. Soalan kedua. Kan? Masa you trading, modal you berapa? Dia buat lebih tu, iyalah adakah dia lebih sampai 1000%? Apa ya? Modal you berapa? Okey, 100 USD. Okey, masa you train berapa? 100 USD. Tak ada masalah berapa bel. You kena faham eh, motif saya ni ialah reality check bukan motif saya ialah hentam you. You kena faham. Saya nak tolong you, saya nak tolong diri saya, sama-sama kita bantu. Faham tak? Okey. Saya tanya you eh. Okey, 100 USD. Okey. Saya ada dua soalan dalam soalan kedua. Soalan pertama, kalau you ada 100 USD, okey Azwar kata 1K, okey. Katalah kita ambil yang average tulis kat sini. Kalau kita ambil 100 K, 100 USD, kita dapat 10 USD sebulan. Apa kita rasa? Kalau ada 100 USD you dapat 10 USD sebulan. You rasa apa? Ada yang cakap best. You ke best. Saya rasa penat. Kau bayangkanlah trading hari-hari. Hari Senin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Kau trading hari-hari. Minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga, minggu keempat. Lepas tu kau dapat 10 USD. Mampus. Baik tak payah buat. Ibarat macam tu lah. Kami jangan buat tu. Ya yeah, tak cukup. Okey, Kenapa tak cukup? Tak lah. Azizah pun cakap very clear, tak unify pun tak lepas bayar bang. Apa kejadian dia aku buat aktiviti ni? Betul, betul. Exactly. Right. Dia issues sekarang ni ialah, tak steam. Betul lah. Apa kejadian dia? ni? Gila ke apa? Aku nak buat 10% apa tu, 10 USD sebulan. Mampu eh. Tapi kenapa kenapa kita rasa macam tu? Kenapa kita rasa macam tu? Memang betul sebab kita modal kecil, kenapa kita rasa macam tu? Kenapa you rasa macam tu? Kenapa you macam tu? Kenapa you rasa? Sebab jadi pasal jaga MM. Tak apa, dia bukan isu MM sekarang ni. Saya nak tanyalah kenapa kita rasa penat. Kita kita nampak apa sebenarnya? Kita boleh buat lebih pada USD. Oh, semua sini confident aja. Ya, yeah. Kenapa kita rasa apa? Kenapa kita boleh nampak benda tu kita rasa penat? Pastinya kita nampak duit RM, Malaysia ringgit ataupun USD. Sebab nampak duit. Mata kita nampak duit. Faham tak? So, bila kita nampak duit, apa yang berlaku ialah kita rasa Ah ha, Bukan pasal isu desperate. Desperate tu betul juga. Dia satu. Sebabnya kita tengok duit. Kan ada yang jawab tadi lah. Kalau kita tengok 10%, kita rasa besar tak sebulan? Kalau kita tengok 10%. Kita sebulan nampak tak? 10% sebulan, kali dengan 12 bulan, apa berlaku? 120%. 120% per year, saya tanya pada you, is a good investment for you ke tidak? 120% per year. Okay. Good investment lah. Okay, let's say, let's say, kau power nak mampus bang, hebat, gaban Z potong dua, tendangan padu mau one parchment. man, dewa langit, kerajaan langit semua kau ada, katalah let's say, kau buat 120% per year, kau rasa rasa kau rasa rasa kalau kau buka investment pada orang atau kau buka copy trade pada orang orang gila-gila tak nak join kau so apa motif pada cerita ni Yes me. Ah ha, saya tak buat kesimpulan tapi dia buat bagus itu point saya. Maksudnya kena tanam dalam otak dia adalah investment bukan kerja. Adib kata corporate high risk. Adib tadi bagi statement kata 5% per day. Target ke siapa tadi? Jadi point year and performance very good. Siapa tu? Very good. Siapa? Uh, Azwa, And performance bukan duit, betul? So sekarang ni ialah Benda ni lah, benda ni, benda ni. Sebelum saya cerita apa teknikal sebagainya. Okay. Alright. Tu nombor satu pasal isu modal, isu pasal persen. Pasal isu modal, pasal persen. Okay. Clear eh? Okay. Nombor dua. Eh, nombor tiga. Soalan nombor tiga. Soalan nombor tiga eh. Soalan nombor tiga. Dalam trading, apa yang paling susah? Dalam trading, apa yang paling susah? Ha? Apa yang, kalau dalam trading apa yang paling susah? Dalam trading apa yang paling susah? Dalam trading, come on. Dalam trading apa yang paling susah? Tak, tak, tak. tak. I, iyalah emosi konsistensi. Maksud saya ialah dalam trading, apa yang kita nak softkan supaya kita konsisten. Okay? Betul kita tak konsisten. Okay. Macam mana kita nak softkan supaya kita boleh kontrol emosi dengan konsisten? Apa yang kita kena buat? Okey, ada yang kata analisa, ada yang kata kena mindset, ada yang kata kalau okey. Saya tanya you sekarang ni lah, kebanyakan orang nak softkan ialah ah tu contoh, Hasib kata gunakan teknik dengan betul. Kena ada trading plan. Okey, dalam trading plan dia ada tiga perkara utama. Kan ni yang asas lah. Nanti saya akan cerita yang apa kita nak cerita kejap lagi. Tiga perkara utama dalam trading plan. Nombor satu ialah entry, trend, lepas tu entry dengan exit. Mana paling penting? Mana paling penting? Ha? Cantik baju. Mana paling penting? Kebanyakan orang dia nak cari apa? Kebanyakan orang. Dalam forex ni, antara entry dengan exit, kebanyakan orang nak cari apa? Memanglah nak cari profit, nak cari apa? Antara entry dengan exit boleh cari entry. Kenapa nak cari entry? Kenapa nak entry cari entry yang betul? Kenapa nak cari entry yang betul? Okay, ada yang sebut sharp entry. Kenapa nak sharp entry? Winning trade, kurangkan floating. Okay. So, apa berlaku ialah pencarian kita. Pencarian kita, apa yang berlaku ialah pencarian kita. Kita akan terlalu fokus kepada untuk mencari sharp entry. Kenapa kita nak cari cara entry? Pasal kita floating. Pasal apa kita tak nak floating? Pasal modal kita kecil. Pasal apa modal kita kecil? Pasal kita nak high return. Lepas tu nampak pula di YouTube dia momokkan 1000 USD jadi 200,000 dalam masa sebulan. Dengan modal 5 USD je, grow Keluar dah dekat tu, view dekat YouTube jadi ber, bermilion, beribu. Kan? Hanya dengan menggunakan 10 USD, boleh draw 10 juta. Tak ada kata skamer. Tapi betul tak apa saya cakap ni. Betul tak? Dekat YouTube, dekat Facebook, Saya nak buat realiti. Saya buk, you kena faham ialah saya bukan hentam. Yang saya faham, yang saya nak you faham ialah senario yang berlaku secara hakikatnya. Okay. Okey. Kita buat reality check yang seterusnya. Saya saya dalam masa 30 minit kita awal, semua reality check. Lepas tu baru kita pergi kepada kita punya ni apa yang saya nak kongsikan eh. Ni pun nak kongsikan. Okey. Ha, Serenus. Semua ni membina mindset nak cepat kaya. Siapa tak nak cepat kaya bang? Aku nak kaya cepat kaya. Kan ada ke sini nak lambat kaya? Tak ada. Tapi kata Warren Buffett, kan, pada Jeff Bezos dalam satu interview dia kata, kan, sebab Jeff Bezos tanya Warren Buffett, dia tanya, Warren! Kan? Dia tanya, if your system kan, really replicable, maknanya kau boleh tukar kan, really replicable, kan dia tanya, and easy, why kan people cannot do it? Dia tanya eh dia tanya kenapa why you tahu apa jawapan Warren Buffet dia tanya uh, buffet kan Warren buffet nak makan <laughs> Warren kan dia tanya kan if your system really easy and replicable so people can copy your system kan why people can't kenapa orang tak boleh dia tanya satu tu you boleh tengok kajian you yes jawapan Warren dia kata because nobody want to get rich slowly Okay. Itu satu kotak yang kita cerita tadi. Pasal saya mindset dan sebenarnya kita letak kat tepi. Satu lagi kotak baru. Saya nak buka kotak ni. Okay. Kotak ni pula. Kita balik kepada kehidupan seharian kita. Kita balik kepada seharian realiti kita. Berapa ramai kat sini masuk universiti ada hutang disebabkan masuk universiti saya tanya. Berapa ramai kat sini, masuk universiti, ada hutang. Okay, berapa ramai kat sini, dah kahwin, jadi berhutang. Mungkin beli perabot, beli apa benda lah, apa kejadahnya. Berapa ramai kat sini, beli rumah dan juga hutang besar. Berapa ramai kat sini yang dulu masa kecil, mak ayah rasa berhutang dengan mak ayah, jadi nak tolong mak ayah. Berapa ramai kat sini, ada hutang. Soalan tu tak valid. Lah, siapa tak ada? Saya ada kan? Berapa ramai kat sini, hutang tu menekan diri dia. Berapa ramai kat sini bukan saja hutang menekan diri dia, tanggungjawab pada dia. Anak dia, sekolah anak dia, mak bapak dia kena pula adik-beradik sakit kena kena bantu berapa ramai kat sini. Berapa ramai dalam emosi tertekan? Ni ini, ini realiti. Tadi kita realiti trading, ini realiti kehidupan seharian ni. Okey, katalah hutang dah habis pun berapa ramai dekat sini Bu Yong kata hutang dah habis yang ada tanggungan nak kena tanggung kena fikir tak bulan cari duit. Nah, betul lah dia stress bank tak apa. Sitos, betul? Tak hakikatnya lah saya melalui. Saya tak kena kacau dengan bank pun pasal aku tak pinjam bank. Aku kena kacau dengan LCDN bang. Beratus ribu. Tak maksudnya ialah saya ya give up. Faham tak? Give up. Tapi saya tanya you pula, kena lagi fikir. Faham tak? Jadi sekarang ni, kita dua realiti tadi lah. tadi kita cerita dagangan. Kan? Aku tanya berapa persen dan sebagainya. Sekarang ni kita cerita diri kita ni. Aku duduk kat sini. Aku duduk kat sini. So, apakah diri kita ni sekarang ni yang berlaku secara hakikatnya? Okay. So, daripada diri kita secara hakikatnya, macam saya dengan you, kan? Kita dalam keadaan tertekan, kita dah habis hutang pun kita ada tanggungjawab, jadi kita nak bina masa depan. Pada itu kita dah keadaan tertekan. Lepas tu kita trade dengan harapan, duit trading tu boleh selesaikan masalah kita. Berapa ramai yang setuju yang kononnya ialah salah satu cara kita nak buat trade ialah nak selesaikan masalah kita. Sedia dia. Tetapi apa yang berlaku? Dia selesaikan masalah ke dia buat lagi banyak masalah? makin stres. Betul tak? So bila you stress, saya, saya, buang ya. Nanti kalau ada orang nak cakap tu boleh. je. Kalau bila kita stres, bila kita stres, makin tertekan apa kita buat? Bertambah mental, faham tak? Jadi inilah sebenarnya, saya hari ni saya nak cerita reality ya. <laughs> realiti je. realiti je. Jadi hakikatnya, saya tanya you, kan? Hakikat you secara realistik je lah. Kan macam serenis, saya rendah, tak apalah saya kenal dia, dia student. Tapi dia juga ada tekanan-tekanan akan datang. Cara logik lah kan. Apa kita buat sebenarnya? Ha, tu Azwar ada cakap. Menyesal kena forex, lepas tu depo lagi, trade lagi. So apa kita buat sebenarnya? Lepas tu kalau kita lost, kita rasa geram tak? Kalau kita lost, rasa geram tak? Kita masuk forex, kita belajar. Profit, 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 lepas tu kita lost, kita geram tak? So bila kita geram kita buat apa? Bila kita geram, apa kita buat? Ha, bila kita geram apa kita buat? Depo lagi. Lepas depo lagi apa kita buat? Kita cuba balas dendam. So bila kita revenge, apa berlaku? Eh pandai pula kau orang buat skrip. MC lagi reveal. <laughs> Kejam market, eh, tahu semua. Macam ni kau boleh tahu ah? Tak sempat nak cakap. Oh, lagi. Tahu pula skrip tu. Macam mana? Tahu lah. Balai dalam. Sebab nak kena. <laughs> oh, <laughs> tahu. Oh. Ada tahu yul. Okay. Saya bagi reality check je dulu. Lepas tu kita pergi jalan kita boleh. Eh? Sebab saya rasa ini benda yang paling penting. Kita nak cerita pasal lah. Uh, Oh, aku nak entry, sub entry, cikgu mana yang paling sub entry, teknik mana paling power, robot mana paling confirm. kan? Tetapi kita tidak menyedari yang kita ni sebenarnya <laughs> dalam keadaan terjerumus macam ni. Rosmin dah 10 tahun, mak eh. Saya, saya le le lebih 3 tahun daripada you je. Lepas tu benda yang paling <laughs> menarik sekali kan. Benda yang bapak gila paling, paling menarik kan. Kan. Kalau saya tanya you kan, apa masalah trading, saya garanti semua akan tulis berdesuk, emosi, jadi tamak. Kenapa macam ni you tahu benda tu? Nah, tak tak ini ini, ini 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 bukan ini bukan masalah isu disiplin. Pada saya ini bukan isu disiplin. Macam sebab kita tahu memang tahu tapi benda masalah ni. Dia macam ni lah. Cantik sebenarnya soalan tu. Very good. Soalan yang bagus ni. Ni soalan ni bagus ni. Mana soalan tadi? Uh, jawapan tu. Uh, ni Azfar kata, tahu memang tahu tapi nak melatih diri disiplin je susah. Dia tahu tak satu benda yang berlaku? Azmi kata suka kacau <laughs> Betul juga tu kan? Abang Azmi. Okay. Dia macam ni kan cerita dia. Dalam apa yang kita buat, manusia ni adalah bersifat habitual habit kan kita adalah human is creature of habit maknanya kita ada benda yang kita buat lepas kita kemungkinan buat lagi minggu depan ataupun kita ada tendency buat benda sama sama kes gemuk pasal suka makan ni dia takkan gemuk tiba-tiba datang daripada langit daripada udara saya makan sikit dah tapi gemuk mustahil kan kecuali kena santau ataupun kena apa busung ke apa sebenarnya dia mustahil saya tapi dia gemuk. Ah, tu menipu. Dia tak boleh datang daripada udara pun jadi gemuk. Eh. Okay. Maksudnya ada masalah makan. Berapa ramai yang kat sini orang kata, saya dah diet tapi tak kurus-kurus. Eh, -kurus. ah, dia tak akan tiba-tiba datang, oh, masuk jadi isi, dia tak jadi macam tu. Eh. Okay. Jadi maksudnya, apa saya maksudkan ialah, apa yang kita buat tu, adalah result kita. Faham tak? Saya ulang kembali balik. Kalau kita selalu buat benda tu, bermaksud itulah result kita. Apa kita apa kita makan, sama juga result apa yang kita buat, apa itu kita dapat. Setuju tak yang ni? Setuju tak dulu yang saya tanya? You setuju ke tak setuju dulu yang ni? Jadi Asfar kata tadi, dia kata tahu tu tahu. Tapi nak disiplin susah. Apa maksud sebenarnya? Satu ialah sebab dia habitual. Nombor dua ialah you kena ingat Ashton cakap. Ashton famous gila kuat ni. Apa kuat Ashton cakap? Apa Ashton cakap? Ashton cakap kalau kau buat benda sama mengharapkan result berbeza kau gila. Ashton cakap. If you do two, if you do the same thing again and again and again, and hope for the different result, you are crazy. Kegilaan apakah? You are insane. Insanity is insanity to do the same thing, to do the same thing again and again, hope for the different result. Insanity, benda gila bang. So, jadi persoalan tadi, aku tahu ini masalah aku. Aku tahu, aku tak apa. Aku tahu, aku emosi. Aku tahu, aku masuk ni. Aku tahu, aku tahu, aku tahu. Dia bunyi macam ayam. Ketau, tahu! ketau, tahu, tahu! Tapi buat juga macam ni. So masalah apa sebenarnya? Masalah disiplin ke masalah apa? yang tanah ayam ni. Yang itu ayam nak bertelur. Tak. Nah, sekarang ni, Itu cerita dia. Masalahnya dia tahu. Kalau tak tahu tu tak apa. Tahu masalah dia. Dia sama kes ni lah. Orang Afrika. Ada satu benda cerita dulu lah. Ada seorang apa tu. Uh, pendakwah. Pendakwah. Cerita dalam apa tu. Oh cewa cakap mental disorder kat seorang Mi so, Semua orang sama. Trader ni masalah sama. <laughs> Sedap dia eh, mental disorder. Kau cakap diri kau dah cakap orang lain kau tahu. Okay. Saya kita nak keluar pada masalah ni. Sekarang ni lah saya nak cerita kita dalam masalah ni. Kita cerita trading potensi gempak gila boleh-boleh jadi 10 juta. Lepas tu kita oh rupanya masalah ni. sana lepas tu kita reality check. Sekarang ni saya nak bawa you keluar. Faham tak nak bawa keluar. Memang saya tak tunjuk sebarang chat dan projek dah semua tapi ini bapak benda paling penting kau tak tak. Dia ada tiga perkara yang tak berlaku pada you. Satu ialah sama ada you tak sedar apa you buat. Awareness. Satu ialah you tak sedar apa you buat. Kesedaran tak dia. Apa maksud kesedaran tak dia? tak sedar dalam masalah tu. Ataupun tak cukup pain dalam masalah tu. Tak cukup tak cukup benda nak move you tau. Maksudnya, Allah majin kau. Lek lah, banyak lagi. Boleh cari lagi. Kan? Itu ialah ya tak cukup tak sedarlah takut tak sedar. Nombor dua ialah tak buat keputusan. You tak buat keputusan nak berubah. Nombor satu tak sedar. Tak sedar oh aku masalah ni kan. Aku tahu, aku tahu, aku tahu. Tapi dia buat macam tu. Tak ada juga tak sedar, tak sedar. Nombor dua, jadi tak sedar tu dua sebab lah. Tak serik itu sedua sebab. Satu ialah dia takut nak lakukan perubahan dalam hidup dia. Nak buat benda lain ni susah ke senang? Nak buat benda baru. Contoh, you biasa bangun ke 10, you kena bangun 7 pagi. You biasa 7 pagi, kena bangun 4 pagi. Susah ke senang? You biasa makan macam ni, tiba-tiba you pergi luar negara, kan orang Melayu pula kan? Tak kena nasi, tak ada, tak ada. Kau tak boleh, kena masak nasi. Kena makan nasi, bawa maka tenaga. Kau tak, aku tak makan nasi, tak boleh. Aku yang tenaga, aku orang Melayu, aku orang Melayu. Susah ke senang? Perubahan adalah benda yang susah sebenarnya. Punya macam Jawa. Perubahan adalah benda yang susah. Jadi, jadi apa berlaku lah? Ya? Dia susah ni. Aku susah ni. Aku susah. Lepas tu yang kat sini ni, nak berubah. Nak berubah. Tapi berbanding yang susah sekarang ni, yang ni lagi suspend. Berubah ke tak berubah? Berubah ke tak berubah? Benda ni bapak paling susah. Dia senang, orang semua kaya ke lah. Ha? Boleh berubah ke? Sebab nak berubah tu lagi susah. Baik aku stay kat sini walaupun susah. Itu yang ada juru terbang dua minggu lepas saya tengok dalam paper bunuh diri tu. Kena lay off. Lepas tu apa berlaku bunuh diri. Cuba jadi ban kan. Tak berjaya sebab ada tanggungjawab bunuh diri. Pasal nak berubah ni benda susah. Faham tak? Tetapi Kalau you berubah, agak-agak result berbeza tak? Kalau you berubah. Agak-agak result berbeza. Kalau you berubah, agak-agak result you berbeza. Berbeza. Jadi maksudnya ialah, you kena create compelling enough kenapa you kena berubah dan you kena letak pain enough kenapa you tak boleh stay kat situ. Aku tak boleh stay kat sini ialah pasal Aku kau buat benda sama. Aku akan membunuh semua keluarga aku dengan kewangan aku, duit anak aku, duit bini aku. Semua harapan akan hancur. Kalau aku berubah, kemungkinan aku akan ada possibility daripada aku tak berubah langsung. Dan possibility berjaya itu tinggi pasal aku ada ilmu, ada mentor, ada komuniti. Faham tak? Kena letak dalam kepala ni. Kan? Kau cakap senang lah! Dia bukan pasal cakap senang, cakap susah. Cakapnya ialah, sebenarnya ialah saya bukan... Macam cakap ni semata-mata cakap suka hati sebenarnya. Sebab saya dalam bidang ni lama. 13 tahun. Dan saya lalui benda, sampai sekarang pun saya lalui benda yang hampir sama. Cuma bezanya saya matang setiap kali decision tu dibuat. Itu je bezanya. Dan kadang-kadang ada juga. Benda yang dah 10 tahun pun ada. Terikut balik sikit-sikit. Tapi cepat sedar, sedar ke tinggi. Okay. Jadi. Maksud saya ialah. Satu ialah ada kesedaran. Nombor dua ialah ada Ber, ada sanggup berubah. Faham tak? Dan nombor tiga lah kena ada tindakan. Tak ada tindakan. Kena ada tindakan. Tindakan apa? Contohnya saya sangat berterima kasih. Eh. 108 orang ni ada hadir untuk pagi ni. Mana you nak berubah? You belajar. You nak tahu. Saya sangat respect. Saya berterima kasih. Ini dah satu langkah perubahan. Cuma tindakan kita tu. Ini yang saya nak ajar sebenarnya kan dan dalam saya cakap daripada masa dalam 40 minit tadi adalah dia punya titik temu ataupun dia punya gist kan dalam trading saya boleh tunjuk kan oh ini cara sharp entry ini saya boleh tunjuk ini cara sharp. saya boleh tunjuk trading plan kan saya boleh tunjuk macam-macam benda yang kau nak tetapi kalau saya tak cerita benda ni ialah saya tak akan tolong you Kalau saya tak bagi tahu benda ni lah. Ini realiti dia. Kadang-kadang orang nak berubah ni. Dia sanggup buat apa saja. Kan? Pergi kelas. Bayar berapa pun dia sanggup. Pasal apa dia nak berubah. Dia masalah orang yang tak nak berubah. Ni. Yang saya bawa you ni sebenarnya saya bukan bawa you kepada bukan-bukan. Saya bukan nak buang masa you. Saya kesian kat you. Sampai bila kita nak duduk tempat yang sama? Sampai bila kita tak berubah? Sampai bila kita buat benda sama dan harap result berbeza? Sampai bila kita nak duduk diri kita ni tak ada perubahan langsung. Kan? Setahun. Dua tahun. Tiga tahun, lima tahun. Tengok masa lepas 5 tahun berlalu aku tempat sama. 10 tahun berlalu aku masih tempat sama. Apa you rasa kalau you tak berubah? Apa yang rasa kalau dia tak berubah? Ya, yeah. itu cerita dia. Kejap lagi saya akan buka chat. Kan? Saya akan buka kongsi pada you apa strategi dia. Tetapi kalau kau tak faham benda ni, susah. Tambah-tambah orang yang baru. Orang yang baru, orang yang baru baru masuk ni gosong ni, kan? Kau mungkin dengan cerita ni gelak-gelak, eh, eh, takkan macam tu, takkan macam tu. Selamat datang. Welcome to the club. Welcome. Kan orang baru yang, eh leh, apa benda cerita mana teknik ni aku nak masuk petrik ni. Ha, sama datang. Kalau kau tak tahu, ni lah masalah ni. Bukan masalah aku seorang, bukan masalah kau seorang, masalah satu dunia. So apa yang you learn daripada sini? Saya nak pergi kepada session yang kedua, strategi pula. Cepat. Apa yang you learn? Hati kena kuat. Apa? Tulis je apa you learn. Tak ada masalah. Apa yang you belajar daripada sini? So, when the decision, mindset, sabar kena berubah ya yeah, cari ilmu lakukan perubahan ya yeah, forex ni pahit bukan semanis tapi dia akan manis kalau kita faham you pernah dengar pasal midas touch maknanya dia sentuh apa-apa jadi gold ani midas touch maksudnya kita faham macam mana ni setiap sekali ada decision yang matang ya yeah. very good Okay, saya tengah prepare, saya nak pergi ni. Saya sebenarnya tak kisah ada slide, tak ada slide. Tapi saya nak bagi tahu you juga. Okay, sekarang ni. Sekejap, saya nak pergi pada ni. Mana ni pula? Okay. Saya akan kongsikan sekarang. Eh. Okay, boleh kita teruskan? Trump bukan signal apa tu ni uh, Trump bukan segini USD, saya boleh cerita sekejap Tapi saya, saya nak cerita pasal benda ni, boleh? Alright, sekarang ni saya nak pergi kepada kita punya slide Okay Dah habis cerita tadi eh, kita pergi kepada cerita ni Alright Apa yang you nampak Sekarang ni you nampak tak slide ni? Saya nak Saya tak tahu boleh jadikan ke tak ni You nampak benda ni full tak? Lah? Nampak full tak? Lah? Tak eh? Ha, sebab saya dah agak dah dia akan berlaku macam tu kejap. Macam ya ni. Ah, ha, ni patut nampak full eh. Saya tanya you apa you nampak? Dalam ni apa you nampak? Graf. Ha? Ada yang nampak? Saya dah tukar tu. Apa yang nampak? Ni apa gol? Oh, gol. Okey, apa yang nampak? 1975 macam ni. Tak sampai 2000. Apa yang nampak? Ikan paus. Betul juga. Tak, itu itu cerita dia. tak, saya ada sebab saya tanya apa yang nampak ni saya tanya. Sebab yang membezakan kita nampak apa dan kita tak nampak ialah benda ni lah sebenarnya. Yang kita buat duit dengan tak buat duit ialah benda ni lah sebenarnya. Basic ialah kita kena dia dipanggil lah tu analisa data teknikal. Okay, analisa data teknikal. Faham tak? Okay, analisa data teknikal. Okey, saya buat quick eh. Tadi saya dengar saya habis 12.30 sebenarnya. Rupanya saya ada tu. Okey, tak apa. So, persoalan saya akan buat quick sikit bagi saya just 2 minit. Okey. MH gila pula. Jangan campur aduk eh. Jadi sekarang ni persoalan saya iaitu apa yang saya nak you nampak kan saya dah habis masa eh tapi saya ambil sikit masa sebab lepas ni ada iaitu bonus-bonus uh, pula nak bagi korang nak bagi duit pula aku tak dapat eh Yes, yes, yes. You know. I, I, I know. We know. Okay. So just want to ask a few questions. Alright? Three questions. So apa yang you nampak? You nampak graf. Okay. Yang membezakan benda ni ialah you kena ada analisa teknikal. Okay. Bagi saya 2 minit je. Analisa teknikal. Okay. So analisa teknikal yang you kena ada. Sekejap. Sekejap je. 2 minit you kena ada konsep yang dinamakan sebagai ini. Sekurang-kurangnya you kena ada teknik. Okay, sekurang-kurangnya you kena ada tek teknik. So teknik ni dia tak perlu susah. Saya habis kat sini je. Lepas tu kita akan sambung. Teknik ni maksudnya lah you kena ada teknik. Dua saja teknik yang you perlukan untuk you buat duit satu dikenali sebagai candlestick continuation, satu lagi candlestick trend dan ini benda dia. Kan siapa yang ada kat sini saya akan bagi kejap lagi. Okey, saya akan tulis kat situ. Ini sahaja yang you perlu. Faham? Jadi teknik selesai. Macam mana nak pergi teknik kita pergi detail. Alright, boleh? So ini untuk menentukan pelan dagangan. Satu ialah arah pasaran, nombor dua ialah entry, nombor tiga exit. Dipanggil PVM method. Boleh? Nanti saya akan terangkan lepas ni. Okey? Dapat yang ni. Saya tahu tiba-tiba kita lari timing sebab saya ada uh, technical punya limitation. Alright? Okay. So kita jumpa lagi selepas ni. Silakan. Kita berhenti sekejap. Okay, terima kasih ya kepada uh, Coach Jero kita. Wah, memang. Uh, mendalam sungguh ya apa-apa uh, yang uh, sudah dikatakan uh, oleh Kosjero tentang uh, uh, uptrend bullish 5% 10% semuanya lah jadi uh, memanglah bagus bagi anda yang uh, para hadirin yang bersama kita hari ini uh, di Show FX World dan juga di uh, Syarikat Mister Forex kita semua belajarlah hari ini okey uh, selamat kembali uh, para hadirin okey buat masa ini kami ada pertandingan ya Uh, ataupun kontes dari syarikat Instaforex di mana anda boleh memenangi hadiah yang cukup istimewa. Okey, uh, sebelum itu mari kita menjemput kembali uh, wakil kita daripada Instaforex iaitu Hafiz Omar untuk berkongsi tentang pertandingan ataupun kontes ini. Okey, Hafiz, di manakah anda Hafiz? Ya, saya di sini. Okey, ah, Hafiz. Okay, silalah tangkan ya. sedikit sebanyak ah. uh, kepada para hadirin kita uh, Tentang pertandingan yang kita ada buat semua para hadirin kita hari ini Okey, terima kasih, Alfie uh, So, kita cool down sekejap Kita punya sesi kali ini Jadi kita akan pergi ke satu acara yang paling dinantikan Selain daripada, apa uh, nama bersama dengan coach Zero Jadi ini adalah apa nama ini adalah waktu yang kita tunggukan iaitu contest di mana pemenang yang pertama saya akan bagi tiga soalan. Uh, tapi sebelum tu uh, boleh saya tahu semua dengar suara saya ya? Uh, dengar bagi tahu. Okey okey okey. Okey terima kasih. Terima kasih. Dapat feedback yang uh, positif. Okey, uh, so kita ada tiga soalan. So di mana saya akan bagi tiga uh, soalan a uh, yang uh, tapi yang soalan uh, tapi Soalan pertama, uh, pemenang akan siapa yang dapat jawab dengan betul, kita akan beri Instaforex akan beri hadiah bonus 1000 US dollar. So, yang kedua hadiah bonus bernilai 2000 US dollar dan yang ketiga, soalan yang ketiga, siapa dapat jawab dengan betul, ini adalah main prize kita pada hari ini. Siapa yang bertuah akan bawa pulang iPhone SE 2020. Saya ulang sekali lagi iPhone SE 2020. Jadi bersama-sama dengan saya sehingga ke habis kontes ini jangan lepaskan peluang. Mungkin hari ini jodoh kalian dengan iPhone SE 2020 ataupun 2000 USD ataupun 1000 USD. Kan? Okey. Misal kata kalau jawapan anda betul, nanti saya akan bagi saya akan tunjukkan kamu contoh soalan And, dan kamu tak perlu jawab dulu contoh soalan kan kita nak test dulu macam mana kan uh, faham tak faham saya akan tunjukkan dulu soalan uh, pastikan kamu jawab di ruangan chat nanti saya akan uh, tengok siapa jawab dengan betul saya akan komen tapi uh, selepas 3 minit saya, saya beri kan uh, dan saya akan pergi dulu ke soalan uh, percubaan kita akan contoh soalan dulu Okay, so ini adalah contoh soalan yang pertama. Okay, dalam bola sepak, berapa banyakkah piala dunia yang dimiliki oleh Uruguay? Sekarang ni kita ada dua soalan, satu soalan uh, ada dua ada ada dua jawapan yang kamu rasa boleh boleh fikirkan cara the way the way of you thinking about the the question and about the answer yang pertama sekali berdasarkan kamu punya tentang sejarah apa uh, nama tentang sejarah bola sepak ataupun kita ada image dekat sini misalnya tu, kalau kamu nampak image dekat sini kita ada band U2 band U2 misalnya tu kalau kamu tak tahu berapa banyak bola uh, dunia dimiliki Uruguay pun tak ada masalah ya asalkan kamu tahu uh, bahawa ini adalah band U2 so band U2 ini merupakan satu hint kepada jawapan uh, kepada soalan kita ini sebagai contoh eh so jawapan dia adalah dua jadi cuba try tulis dua saya nak tengok Okey, okey, okey. Saya nampak dua, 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 dua. Okey. Ini contoh soalan ni tak ada menang apa-apa, tak ada menang apa-apa. Ini belum lagi, belum lagi. Okey, saya, saya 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 akan pergi ke soalan yang seterusnya. Soalannya bernilai 1000 bonus 1000 US dollar. Profit withdrawable. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Saya akan bacakan soalan. Selepas saya habis bacakan soalan, boleh jawab. Lepas habis jawapan, boleh jawab. Eh, jangan jangan jawab sebelum saya apa nama, habis soalan. Soalan yang pertama, logam ini pertama kali dilombong sekitar 3000 sebelum Masihi di Anatolia. Ini terletak di Turki moden. Apakah logam tersebut? Apakah logam tersebut? Apakah logam tersebut? 3, 2, 1. Okey boleh cuba jawab sekarang. Saya nak tengok jawapannya. Soalan bernilai 1000 US dollar. Ya, nampaknya kita dah ada pemenang. Kita ada jawapan dia, kita ada jawapan dia. Cuba lagi, cuba lagi, cuba lagi. Mana tahu, mana tahu apa nama aa, nak menguji minda kita walaupun jawapan dia sebenarnya dah ada dah. Wow, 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 banyaknya. Okey, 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 kita stop, kita stop. So sekarang ni kita dah ada satu jawapan. Jawapan pemenang dia adalah pemenang yang pertama jawab adalah jawapan uh, pemenang yang apa per, uh, nama uh, yang pertama jawab dengan jawapan yang betul adalah pemenang dia. Jadi pemenang dia adalah saya akan announce pemenang dia ya. Pemenang dia adalah Tuan Muhammad Afiq. Tuan Muhammad Afiq. Jadi Tuan Muhammad Afiq, lepas ni boleh PM saya. Nanti uh, kita akan uh, discuss di belakang tabir. Eh? Okay, terima kasih kepada yang beri jawapan. Jadi saya nak pergi ke soalan yang kedua yang bernilai 2000 US dollar. 2000 US dollar. Bonus 2000 US dollar. Eh? Okay, cukup-cukup. Kita dah ada jawapan dia dah. Tuan Muhammad Afiq, lepas ni PM saya ya. Eh? Soalan yang kedua bernilai 2000 US dollar bonus. Bismillahirrahmanirrahim. <tuh> Dalam senarai orang terkaya ke-168 Amerika, pedagang legenda John Paulson telah menggunakan wangnya dengan hanya satu jenis instrumen dagangan yang mana satu? Dah jawab. saya teruskan, teruskan, teruskan. Saya sedang mencari pemenang dia. Tapi saya rasa dah ada jawapan dari pemenang dah sebenarnya. Saya dah nampak dah pemenang dia. Bitcoin, silver, silver, bitcoin, stock, gold, bitcoin, forex, gold, hedging, stock, investment. Teruskan, teruskan. Okey, tiga, dua, satu. Soalan ditutup dan saya dah ada pemenang yang jawab soalan Yang pertama dengan tepat Pemenang dia ialah Jan, Jan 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 Nanti PM saya tepi ya Boleh PM tepi saya Kita akan bincang di belakang tabir Pemenang dia ialah Siapa ni? Zulfadri. Siapa Zulfadri? Siapa Zulfadri? Dia menjawab dengan jawapan yang betul kerana jawapan yang betul adalah gol dan ramai jawab emas dan ramai jawab gol tapi kita hanya boleh memilih satu sahaja pemenang yang menjawab soalan dengan tepat yang pertama jadi jawapan dia adalah gol Okey semua jawapan dia betul eh, eh semua jawapan emas tu betul tapi saya hanya pilih seorang sahaja dan sebab jangan lupa ya eh, nanti PM tepi saya dekat uh, Out Penulis uh, dengan tuan Muafiq jangan lupa PM saya okey jadi saya sekarang ni saya nak stop dulu soalan uh, yang ke soalan kedua stop soalan kedua okey saya dah buat garis kat tu stop soalan yang kedua kan nanti soalan yang ketiga ni Siapa betul selepas top soalan yang kedua uh, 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 selepas saya tulis top uh, yang kedua tu jawapan yang betul pemenang akan menerima iPhone SE 2020. Okey sedia ya sedia dia. Ya? Bismillahirrahmanirrahim. Soalan yang ketiga bernilai iPhone SE 2020. Okey. Soalan ni sangat mencabar. Soalan ni sangat mencabar lebih susah daripada soalan admat. Yes, soalan yang lebih susah daripada soalan admat. Eh, bayangkan soalan yang ketiga, bayangkan situasi berikut. Seorang pedagang membuka 10 lot NZD USD. Dalam 6 bulan, harga masih sama. Tetapi pedagang itu memperoleh keuntungan 1281 US dollar. Apakah strategi yang dia gunakan? Sila jawab, sila jawab, sila jawab, sila jawab. ada macam-macam soalan dekat sini, ada macam macam jawapan dekat sini saya tengok. scalping, hedging, swing. Ya, boleh mencuba, boleh mencuba berapa tahu jawapan dia betul? Cuba lagi, cuba lagi. dari Pak Jawa H Farm community tapi saya tadi, tadi saya jumpa satu soalan satu jawapan yang betul tu sebenarnya. Ada satu jawapan yang betul saya tengah cari sebab dia message tu makin mungkin ke bawah jadi saya nak saya tarik atas balik. Sebab saya dah jumpa satu jawapan yang betul. kita ada marking direction, kita ada full margin, kita ada overnight rate, scalping hedge, swing position trade, swing intraday, swing scalping, scalping forex, swing copy trade, jaga FM pun ada. SG Martin Jel. Eh, tadi saya dah jumpa. Ah, ni dia. Ya Allah ya ku Saya dah jumpa jawapan. Okey, jadi sekarang saya stop, saya nak umumkan pemenang dia. Saya dah ada jawapan yang betul. Saya dah ada jawapan yang betul. Boleh stop jawapan. Dan tak, tak, tolong perlu stop jawapan sebab saya dah umumkan pemenang dia yang jawab dengan betul. Kan? Ha, saya terkejut juga ni. Sebenarnya. Sebab dalam banyak-banyak ni tengah-tengah tu pap ada satu pula benda tu. Okey, siapa dekat sini jawab carry trade? Sebab saya nampak ada jawab carry trade sebab jawapan dia adalah carry trade. Yang jawab dengan betul adalah saya rasa macam Encik Zulkifli. Encik Zulfadli. Orang yang sama ke kan, Zulfadli ni? Wih, dahsyat boleh jawab dua-dua betul. Tapi tak apa. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang jawab dengan betul. Misal kata kalau uh, yang mana tak dapat jawab dengan betul tu. Uh, lepas ni kita, saya akan bagikan link uh, bonus. Dua uh, bonus. Di mana bonus link saya ni akan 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 beri akan menambahkan kamu punya bonus di mana uh, bila kamu daftar saja bonus uh, ni di mana uh, 30 US dollar akan ditingkatkan menjadi 40 US dollar dan 50 US tu akan dinaikkan sebagai 70 US dollar. So ini adalah bonus eh 70 US 70%. Daripada 30% bonus kita akan tingkatkan kepada 3 5, 40% bonus dan yang kemudian uh, bonus 50% 55% akan dinaikkan sebagai uh, 70% Jadi uh, Apa nama uh, Selepas ni saya akan bagi link uh, Kamu boleh type sebab kita dah ada pemenang uh, Nanti boleh, uh, nanti saya akan apa nama Apa uh, nama PM, pemenang dia uh, Dan ceritakan berurusan dengan itu. jadi sebelum tu saya akan uh, Ucapkan ribuan terima kasih kepada semua kerana bersama-sama dengan saya Dalam dalam apa nama dalam kontes kita pada kali ini. Jadi saya akan bagi link dekat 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 chat dan kamu boleh tengoklah boleh join kita boleh chat ni ya. Eh kita boleh-boleh klik saya punya kan. Uh Okey. Boleh klik dekat Uh, link yang saya berikan tadi saya berikan. Uh, so nanti misal kata kalau ada sebarang pertanyaan boleh terus PM kepada saya. Ini adalah bonus link yang saya bagi. So apa-apa hal boleh boleh boleh-boleh contact kita dekat Instaforex ataupun boleh WhatsApp saya. Eh WhatsApp saya boleh boleh-boleh uh, PM chat saya Jadi saya ucapkan diucapkan terima kasih kepada semua kerana uh, bersama-sama dengan saya. Uh, jadi saya serahkan majlis uh, saya serahkan kita punya akses ini kepada uh, kepada Alfi. Alfi, sila Salvi ambil, ambil, ambil uh, meeting kita hari ini. Okay, terima kasih, Hafiz ya. Terima kasih dan uh, bagi pemenang pemenang kita tadi yang telah pun uh, mendapatkan wang sebanyak seribu dolar Amerika Syarikat, dua ribu dolar Amerika Syarikat dan juga iPhone SE. Uh, sila PM tepi ke uh, wakil kita daripada InstaForex iaitu Hafiz untuk untuk uh, menerima ya hadiah-hadiah uh, yang telah anda menangi di Office InstaForex di Malaysia. Oh, tapi tadi saya lihat dah ya, macam ada pemenang yang sama buat yang uh, 1000 dolar uh, Amerika Syarikat dan juga iPhone SE iaitu uh, Encik Zulfa Lifah. Memang teliti sekali ya jawapan-jawapan yang memang betul. Okey jadi tanyalah kepada anda semua. Okey dan uh, jangan lupa uh, seperti yang sudah di uh, dikatakan oleh Hafiz tadi daripada Insta Forex uh, bagi anda yang ingin mendaftar ke uh, lelaman web bonus link tadi uh, anda akan uh, mendapat ya bonus uh, sebanyak 70% ataupun 70% di mana kalau anda letak 30 US uh, dollar dapat 40 atau 50 US dollar dapat 70 US dollar. Okey, jadi baguslah. Okey, jadi anda semua boleh main dalam leverage, uh, boleh pakai instrumen yang betul. Okey. Ah uh, buat masa ni sekarang, okey. Uh, jadi tanya lagi, okey. Dan uh, juga buat masa ni saya ingin memanggil balik uh, kepada uh, skrin screen kita iaitu Coach Jero. Okey. Uh, dan uh, buat masa ni saya juga ingin uh, cakap, ya semua orang mesti dah macam mana? Apa rasa dia? Uh, confident tak? Okey, confident tak? Uh, di atas uh, untuk membuat perdagangan okey dan pelaburan dalam pasaran kewangan mesti ada yang dah confident lah. Ah uh, insya-Allah kalau ingin membuat lebih uh, dalam jangka masa sebulan, dua bulan, setahun, okey it's all about practice. Okey, it's all about practice. Okey, setelah mendengar penjelasan daripada coach Jero kita. Okey, kita panggil balik coach Jero kita untuk uh, memberitahu anda uh, sedikit lebih banyak tentang uh, InstaForex Forex dan juga perdagangan uh, kewangan ini. Uh, dan selepas itu kita ada question and answer buat anda semua. Coach Jero. Ya, yep, ya, yep, ya. Yep. Terima kasih Alfi. Betul eh? Hmm. Alright, so welcome. Selamat datang. Terima kasih kerana bersama saya. Tak tahu pula ada duit banyak kau menang pula gini kan? Lepas tu ada telefon apa. Kalau tahu aku menyamar jadi peserta seorang lagi kan? Alright. So welcome dan terima kasih. Terima kasihlah pada InstaForex bagi tepukan sikit. Kan? terima kasih juga pada iaitu uh, apa tu uh, Alfi tadi kan sebagai wakil untuk uh, kita punya program ni show effect world bagi tepukan sikit kan patutnya kau datang ramai-ramai main tiba kan ada rezeki sebagainya kan tapi perkara utama ialah kita kena faham yang kita datang ni buat kita get serious kan apa yang kita buat ni kita ada benda yang serius yang kita nak fokus nak belajar dan juga nak tahu apa dengan lebih lanjut okey so saya akan sambung balik Masa singkat tetapi insyaAllah bermakna jangan takut jangan apa. Saya sentiasa berada insyaAllah sepanjang hidup saya untuk bantu you secara online dan juga secara offline. Dan ini memang saya punya passion kan. Dalam kita punya apa tu, wealth punya piramid tu kan. Selain daripada financial, selain daripada relationship, selain daripada time, selain daripada health, body, physical sebagainya. Mission adalah salah satu saya punya wealth. Jadi mission ni yang buat saya rasa alive saya rasa desire dan saya tahu kat luar sana pun ada yang nak bantu orang lain sebagainya sebab kita sama geng lah kan kalau you nak bantu anak you nak bantu keluarga you dan kita sama geng kan saya rasa semua orang macam tu lah obviously eh so kalau ready type ready kerana kita akan mulakan untuk sesi yang kedua kita akan fokus kepada data teknikal data fundamental dan juga data kewangan secara komprehensif boleh laju sikit kau dah lepas menang ni malas pula eh bukan dah lepas tak menang tu seorang pelik jadi malas kan malas-malas kan uh, Okay, boleh? Alright, very good. Thank you. Okay, so kita akan sambung kepada kita punya ni. Untuk simple punya. Bagi yang tak faham, jangan risau. Boleh follow saya juga di mana-mana yang saya buat dan sebagainya. Okay, so sekarang kita akan pergi kepada kita punya perkongsian di sini. Alright, ini dikenali sebagai zon masuk posisi. Eh. Maksudnya ialah, ini adalah tempat entry. Sekiranya candlestick tersebut, close di luar BB ataupun di atas kedua purple bermaksud entry lah DMA berlawanan middle band black line dan juga luar BB. Ha, itu je. Alamak macam ni je ke? Ha macam ni je. Sumpah macam ni bang. Kau pakai macam ni pun boleh. Ini basic lah. Kan, kita ada basic, kita ada uh, intermediate dan ada advanced. Basic ni insya Allah memang boleh. Dah kebanyakan dalam group yang saya handle pun beribu ribu orang pun ramai buat duit macam ni je. Macam ni je ke? Ha, macam ni je. Kan? Tak perlu pening tak saya. Yang jadi susah juga pening lah bila kita tak faham cara nak lakukan entry. Yang ni saya rasa susah. Okey. Besarkan. Eh, tak nampak. Eh. Okey. Cara nak lakukan entry. Okey. Saya ulang balik. Saya tahu saya masih suntuk. Tapi saya akan cuba. Sebab mungkin kejap. Eh. Saya cuba besarkan. Alright. Okey. patut nampak sekarang ni. Eh. Okey. Inilah zone masuk posisi. Faham? Uh, grup tu saya tak boleh nak umum dekat sini. Pasalnya tak sesuai. Cuma you boleh cari saya lah. Jero Azrul lah ha, macam tu kan? Sebab saya bukan boleh buat sebarang untuk bawa you keluar sebagainya dan saya tak nak buat pun sebenarnya. You faham eh? Jadi jadi saya kata ialah maknanya masa kita suntuk jadi masa kita pergi fokus kat sini. Dan tambah-tambah kalau you follow insta sebab saya selalu dengan insta forex juga kan uh, you akan jumpa saya. Okay? Alright so sekarang ni satu benda saya nak bagi kepada you ialah kalau you nampak candlestick open sebab kalau you perasan kan eh, saya sebenarnya dalam dalam slide ni lah penekanan, penekanan awal saya iaitu di sini kan saya katakan lah, nombor satu ialah you kena faham data teknikal dia ada high low open close high low untuk trend line OC untuk signal trend entry dan juga support resistance kan saya nak uh, uh, pergi dekat sini lah okay? jadi point saya sekarang ni saya tahu kita agak macam tiba-tiba melompat tetapi point utama saya nak bagi tahu you iaitu kalau you nampak candlestick ni kan ada bull dekat ni Okey, kalau you nampak kat sini ada saya bagi tahu kat sini ya, saya tunjuk kat sini. Okey. Kalau kat sini ada nampak this, kita nak tengok open price ni bang. Kan open price kat sini ataupun di atas mana-mana ni, maknanya di atas kedua purple ataupun di yang kat sini, kita boleh lakukan entry di sini. Nombor satu, entry satu, entry dua, entry tiga, entry empat. Faham? Okay? Entry satu, entry dua, entry tiga, entry empat. You kena faham kat sini. Faham tak? So siapa uh, apa tu nanti saya tengok macam mana lah untuk bantu <laughs> you satu masa ke masa eh. Boleh? So itu yang pertama. Saya tahu you mungkin dah biasa you tangkap lah tapi you tak, tak biasa you tak tangkap. Tapi roughly gitu idea dia. At least you ada idea. Okay. Alright, so ini yang pertama. Yang ni clear eh. Maksudnya kena cari ni, yang ni. Mana-mana tak apa, tak ada masalah. Tambah-tambah dalam bibi buka kat atas, bibi buka bawah. Okay. Yang ni untuk orang biasa saya, you akan rasa, eh leh, ni pun nak cerita depan ni ada. Kita okay, tengok kat sini. Yang ni yang penting. Yang penting dekat sini ialah you kena perhatikan iaitu kalau you nak trading pastikan cari 3 TF mesti sama arah. Ha, jangan satu duduk kat bawah, satu duduk kat atas. Contohnya macam ni. Yang ni sama arah nampak. Yang terdekat ni you kena tengok daripada kanan ke kiri tau. Yang terdekat kat sini ialah yang ni. Faham tak kanan ke kiri yang ni close di atas kedua purple adalah candlestick kind of uptrend. Yang ni close di atas middle band dan kedua purple adalah candlestick trend uptrend. Yang ni close juga di atas ni. Jadi bermaksud ini sama arah. Kalau you tengok sama arah, bermaksud baru you masuk. Kena ingat sentiasa hormat selama time frame besar. Dan fokus kepada time frame ni kalau utama utang orang baru. H1 dan H4 daily. Bukan tak boleh time frame kecil, scalping dan sebagainya. Takut nanti pip dia kecil ataupun float dia takut tak tahan. Turun H1 tunggu daily habis. Faham tak? Boleh? Ada orang tak ni? Hello? Boleh eh? Boleh tak boleh? Lepas tu gunakan formula 0.01 basic. Sekarang ni masalahnya sekarang ni lah kalau you main goal dia akan bermain iaitu lebih kurang 3,000 ke 3,000 pip secara purata. Saya lihat purata 2,000 setengah. So maksudnya kena kecilkan lagi lah. Dia ada lagi detail lah insyaAllah. Eh? Alright. Tak apa, tak apa. You tak tangkap tak apa. Tapi at least you overall you dah dapat benda ni. You faham tak? Sebab ada tiga perkara penting saya nak bagi tahu pada you. Tu satu. Entry bermaksud kena ada tiga time frame. Hafal benda ni lah bang Lo. Hafal lo. Hormat time frame besar. Fokal dagangan harian gunakan formula 0.01 ketahanan untuk 1000 ke 2000 pip. Faham tak? Ini paling penting. Tak apa. Take it je. Eh. Lepas tu kalau you tengok eh coach macam ada setup yang sama juga saya belajar dengan orang lain. Itu berlainan. Ini saya punya cara kan. Macam ada pisau. Ada orang guna untuk potong buah. Ada orang buat korban. Kan. <coughs> ada orang buat bunuh orang. Maksudnya benda sama tapi tak seperti kegunaan dia sama. Itu benda kena ingat. Okay. Saya teruskan. Ini adalah pelan dagangan. Ini bapak kali penting. Kalau yang nak salin sebenarnya you boleh takat gambar je tak perlu nak salin. Kan kau ada kamera, handphone apa semua. Okey, pelan dagangan. Pelan dagangan ini asas kepada pelan dagangan. Yang pertama ialah mesti tahu mana nak masuk posisi. Tadi kita belajar kan, ada empat untuk masuk posisi iaitu MA berlawanan, middle band, luar Bollinger band dan juga black line. Faham? Yang ni yang kita belajar tadi. Alright? Lepas tu yang kedua, yang kedua ialah henti rugi. You kena faham. Henti rugi kita boleh guna candlestick continuation berlawanan. Ini biasa saya guna. Kan maksudnya dah keluar yang tadi. Yang ni kita nampak dah keluar. Tiba-tiba keluar balik kat bawah ni. Ada close macam ni. Ha, maksudnya ialah kita kena cut loss. Faham tak? Okay. Yang ketiga ambil untung. Ambil untung saya biasanya TP kalau di time frame besar MA berlawanan. Time frame kecil saya ambil luar Bollinger Band. Dua ni. Yang dua ni power tau sebenarnya. Tapi saya jarang sentuh pasal nak cerita satu sudut dari segi trading terlampau banyak. Jadi saya cuba cerita satu-satu supaya you faham dan juga you jelas untuk memahami dari segi kefahaman ni. Boleh? Jelas? Okay, tak apa you just apa tu uh, cuba bantu saya lah. Dari segi ni lah cuba ambil dan juga ambil maklumat. Apa poin saya sekarang ni lah memahami secara teknikal untuk bawa kepada yang kita belajar sesi dekat 30 minit tadi, 40 minit tadi iaitu macam mana sebenarnya untuk lakukan dagangan feel dia macam nak control dia reality check. Lepas reality check kita pergi kepada pelan dagangan. Pelan dagangan kita pakai macam ni. Boleh? Okey kalau tak boleh pun cakap at least separuh boleh lah. Nah, separuh boleh. Saya tahu macam ni kita nak bagi tahu sebab benda ni melibatkan sehari, dua hari, tiga hari kan. Ini nak cerita dalam masa 15 ke 30 minit. Okey. Sekarang ni saya nak tahu pada you kedua. Boleh saya teruskan? Kedua. Ekonomi penting tak kita ambil tahu? Ekonomi penting tak kita ambil tahu? Ekonomi. Penting tak kita ambil tahu ekonomi? Penting eh? Terutamanya sekarang. Okey, sekarang ni kita nak buat reality check ekonomi sekarang. Apa berlaku pada kerajaan, apa berlaku pada perniagaan, apa berlaku pada rakyat? Apa berlaku? Data ekonomi untuk kerajaan. Apa yang penting untuk kerajaan? Apa saja kau rasa penting? Apa yang penting untuk kerajaan? Cepat. Apa yang penting? Okay. Apa yang penting? Yes, dia adalah untuk pemulihan, recovery. Tak ada masalah, kau, kau cakap je benda. Dia bukan isu dia dekat situ. Okay? So, maksudnya kerajaan ialah, ya, yeah, ada isu pandemik sebagainya. Very good. Okay, maksudnya, dalam isu semasa ialah berlaku pandemik, isu geopolitik, ketegangan Amerika-China, Isu inflasi dan juga deflasi, kaedah faedah negatif dan juga isu aset selamat. Aset selamat tu maksudnya orang takut simpan duit dalam wang kertas, orang beli emas, orang beli perak, orang beli platinum, orang beli palladium dan pala otak hang, beli semua kan. Jadi, poin utama saya selamba ya, webinar rasmi pun buat cakap macam tu. Okay, Mira boleh eh? Biar Mira jawab. Okay, so sekarang ni, faham tak? Uh, ah, trade war lah, betul bukan cold war. Jadi sekarang ni isu semasa ni bagi kesan. Kan? Saya tanya kepada you, bagi kesan tak? Bagi kesan ke tak dalam isu semasa ni? Bagi kesan kan? So, kesan apa contohnya? Apa yang obviously berlaku sekarang? Apa yang obviously berlaku sekarang? Apa masalah utama sekarang? Tak, tak, saya bukan nak cerita pasal inflasi. Masalah kita nampak depan mata je dulu. Sebab sekarang ni berlaku inflasi dan deflasi tau. Hilang kerja masalah sekarang. Bila hilang kerja, kita boleh membeli tak? Tak boleh beli. Ah, uh, sebab COVID-19 hilang kerja, betul? Faizul. Kita hilang kerja. So, bila kita hilang kerja, apa berlaku ialah, kita harapkan bantuan kerajaan kena bagi. Sebab kalau kerajaan tak bagi, tak boleh. Tapi kalau kerajaan juga bagi tapi tak ada duit rolling, mati tak kerajaan. Pun mati. Jadi maksudnya sekarang ni ialah, kita dalam keadaan yang sangat teruk. Kecuali COVID-19 ni boleh hilang ataupun bentuk jalan kerja kita, the new norm Jadi benda Ya, kena hutang Jual bond betul, treasury bond dan sebagainya untuk dapatkan duit balik kan Tapi kalau benda ni masih tak recover, memang kita jadi masalah dari segi jangka masa panjang So faham tak? Ini adalah isu utama berlaku Jadi maksudnya, dari segi pihak kerajaan Dia mesti lakukan, saya tak tulis kat sini, cuma nak ini lah Kerajaan kena lakukan sesuatu Apa contoh kerajaan lakukan sesuatu untuk kita kalau Malaysia ni Contoh ada tak dia buat? Dia bagi duit ada tak? Package siapa nama dia? Package apa? Cepat, saya tak ada masa banyak. Package Rancangan Ekonomi. Dia bagi duit betul tak? Dia bagi duit bagi pinjaman. Kenapa dia bagi duit bagi pinjaman? Kenapa dia bagi duit bagi pinjaman? Ya, supaya membeli. Jadi membeli boleh eh, ni. Asas ekonomi sebenarnya mungkin yang dah tahu senanglah. Tapi yang tak tahu ni bukan senang juga. Eh? Nak kena faham. Ya, yeah, nak increase liquidity. Very good. Jadi, poin utama saya lah. Saya nak you tangkap benda ni. Faham tak? Iaitu memahami konsep macam ni. Dan dalam ekonomi ni ada tiga utama yang kita kena tengok. Wajibul guna. Kan? Wajib. Tengok. Tiga perkara. Wajib tengok dalam ekonomi. Nombor satu, Amerika. Kan? Amerika. Pasaran terbesar dunia. Kita kadang-kadang orang Malaysia ni kan. Saya tengok beza dengan Alfie cakap tadi kan. Saya rasa Alfie bahasa Melayu dia lagi bagus. Dia punya teka kata ialah ha, Jadi kita akan uh, melihat pada pasaran ekonomi di Amerika. Pasaran terbesar dunia. Malaysia dia jadi E belakang dia kan. Mereka pasaran terbesar dunia kan. <g�fer> ha, kena belajar juga tu. Dia panggil bahasa Melayu tinggi. BMT. Kalau kita dekat ni kan. Alright. So Amerika Pasaran terbesar dunia faham tak? dia adalah paling besar. Maknanya dia dikuasa bukan saja ketenteraan, bukan saja physical apa tu entertainment berada. Ah uh, ialah entertainment lepas tu dan juga teknologi eh di antara yang terbesar. Yang kedua ialah China, ketiga ialah Eropah. Okey. Sebab tu sangat penting kita sensitif isu Amerika berlaku. Faham tak? Ada yang tanya-tanya Trump ni boleh jadi indikator tak? Kita bukan tengok Trump sebenarnya. Kita dia adalah sentimen tetapi kita boleh tengok package rangsangan sekarang. Apa yang masalah besar pada Amerika sekarang? Apa masalah besar pada mereka? Hmm? Covid-19, maksudnya dia makin teruk, kan? Teruk tak ber habis, habis, bermaksudlah kemungkinan besar dia adalah Covid-19, kerja tak ada dan dia cetak duit. Dia nak keluar pakai senang dia cetak duit. Maksudnya dia akan enam jahannam Dari segi jangka masa 6 ke 12 bulan lagi. Jadi bermaksud secara tak langsung, gold, perak masih lagi naik, cuma takut ada pembetulan arah yang kita tak tentu arah. Kan turun bawah sikit h 1 dah tak tahan majin. Sekarang tu USD nak cuba buat juta. dah turun masuk pula satu dolar dekat H1. Turun dekat H4. Dah mampus. Aa, tak boleh. Aa, Arab pun ada gaduh terbaru. Betul. Armenia dengan apa. Okey. Isu lelut putih dan sebagainya. Tapi isu utama dia ialah kedua benda lah. Iaitu COVID-19 dan juga duit cetak. Itu masalah paling besar dia. Okey. Alright. So jadi sekarang ni. Kita kena tahu ambil benda ni untuk tahu maklumat dia. So maklumat sekarang ni semua duit ni dah tak boleh pakai. Jadi maksudnya Euro USD akan terus naik ke atas. Sekurang-kurangnya so, untuk 6 ke 12 bulan lagi. Cuma masuk di selama masa ataupun time frame yang sesuai. H1, H4 daily dengan money management yang sesuai. Aku tak sempat lah nak handle semua money management. Tapi point utama ialah nak cerita benda ni. Boleh? Dapat sesuatu tak? Ya. Yeah. Cuma janganlah buy. Mengkinzir buta. Jangan. Abai. pejam mata. Jangan takut tertekan sel. Ataupun lot besar sangat. Jangan. Tunggu Di yang aku cakap tadi Iaitu tunggu kat tempat-tempat macam ni bang Mana pergi dia ha, Tunggu kat tempat-tempat. Tunggu ni. Tambah-tambah tunggu di setiap Di setiap time frame. Tambah-tambah Di H1 H4 dan juga daily Ni. Guna benda ni Tunggu di tempat yang ni. masuk ni satu je. Sabar tunggu. Tunggu. Sabar tunggu. Tunggu Satu dah. Maksudnya tu. InsyaAllah Memang boleh ni Sebenarnya tak perlu tengok tweet Trump lah pada saya. You boleh tengok dekat tempat-tempat tertentu je. Okay. Yang ketiga, ini yang paling penting. Kan kita dah pergi kepada sesi tiga iaitu data kewangan. Data kewangan ni tu data diri kita. Macam mana sebenarnya untuk kita jadi better dalam tindakan kita. Tadi kan saya cerita iaitu masalah kita, emosi kita, perubahan kita dia berada dalam ni. Dalam ni bermaksud ialah yang ni formula dia 20% strategi, 20% strategi, Okey. Ha cantik tulisan aku tu. Kan 80% ialah psikologi. Okey. Ha tu dia. Ada tak pen boleh tulis? Kan. Ada sini. Kan. 20% strategi adalah 80% psikologi. Okey. Jadi 80% strategi psikologi dan juga 20% strategi. Jadi. jadi dalam ni dia dah terkandung. Satu dari segi ekonomi peribadi kita macam mana Kan psikologi macam mana, sertifikasi macam mana dan tindakan macam mana Boleh kita go through sikit? Boleh eh Satu ekonomi Nombor satu sebelum kita boleh menjadi pelabur pedagang yang berjaya Kita kena faham kewangan peribadi kita Faham tak? Apa maksud kewangan peribadi? Kau pernah baca tak kau punya personal income statement? Pernah baca tak? Financial cash flow? Pernah baca tak sendiri? Ada tak sebenarnya? Apakah pendapatan tahunan you? Berapa kali lepas cukai you? Kenapa kita nak kena tahu benda ni? Sebab in order untuk you grow, you kena tahu apakah benda ni. You ada tak persaraan you? You ada tak aset cair you? Aset beku you? Aset belum labur? Aset peribadi? Aset lain? Ada tak? You kena tik-tik-tik benda. Kena ada tak? Hutang berapa? Belanja bulanan You kena tahu. Sebab melabur ni dia perlukan, berdagang ni dia perlukanlah kenal diri kau kat mana bang. Miskin buat cara miskin, kaya buat kaya kaya cara kaya kaya. kaya, kaya cara kaya. Kan? Faham tak? Sedar diri nombor satu. Jadi, tambah-tambah orang tak bekerja trade forex. Itu pun kena sedar diri. Lagi tertekan. Faham tak? Mana orang semua ni dah lapar ke? Elak lah. 15 minit lagi boleh? Okay? So, kena sedar diri. Faham tak? Kewangan peribadi ni nombor satu. Jadi, kalau tak ada ni memang fail. Ini saya tak boleh cerita detail. Eh. Ini sebenarnya dalam seminar saya terangkan buat satu hari. Tapi kita at least kau tahu juga lah at least. Eh. Lepas tu kena tengok juga aliran tungan air lah, you. Berapa kan? Dan you kena tahu berapakah kadar keseluruhan. Berapakah pulangan dan sebagainya. Nanti saya akan ceritakan. Tapi poin pertama ialah benda macam ni. Sedar diri. Sedar diri dengan cara apa? Kena tahu duit kita kat mana. Berapa kita ada dan sebagainya. Kau tidak kau tak boleh buat keputusan bang. Okay? Yang kedua psikologi. Ni kita cerita banyak tadi. Psikologi. Psikologi ni, keadaan kewangan kau sekarang ni macam mana bang? Tertekan, okay, happy, seronok, lebih duit. Kau dekat mana keadaan kewangan kau? Dekat sini sekarang. Kan? Duit, apa kau punya emosi pasal duit? Hilang duit kau rasa stres tak bang? Apakah emosi kau pasal kewangan, financial? Aku dulu bang, ada dua benda aku tak boleh pasal duit ni. Tajuk share sikit eh. Ada dua benda yang saya tak boleh dalam ni. Ada dua benda. Satu benda saya lah, iaitu saya tak boleh tengok baki lambang. Takut. Dulu, cerita dulu takut. Daripada budak tak tahu pasal. Takut tengok baki, takut tak ada duit. Pada duit banyak tu, tapi takut. Satu. Nombor dua. Masalah aku yang nombor dua lah. Aku benci kewangan. Bukan benci duit, benci kewangan. Apa maksud benci kewangan? Contohnya, belajar ilmu kewangan. Buat akaun, masuk akaun susu, so, benci gila. Apatah lagi nak buat spending budget. Dua perkara aku benci dan sekarang ni kena sayang. Kan? I love financial, financial love me. Kan? I love numbers, numbers love me. Kena cakap macam tu banyak-banyak kali. Bang, ha, sama kan, eh, Luis? Sebab pening. Pening lah, pening. Faham tak? Okay, jadi tak boleh. Tak boleh. Kena ambil tahu. Kalau kau nak sukses, kau kena ambil tahu. Bukan pasal, oh nak entry sebab tak kena sedar diri lu duit kat mana, psikologi macam mana. Faham tak? Dan antara yang saya akan petik daripada sini ialah, you kena tahu, you kena faham iaitu dari segi, you punya ni. You, you ni, sekarang ni, you spend masa dengan banyak orang lebih bagus ke? Ataupun orang lebih kurang ke? Ataupun orang lebih sama dengan you punya kewangan? kalau kau spend dengan sama dengan kau kau jangan harap nak kaya lah bang. Kan? Kalau kau sama lagi teruk daripada financial kau jangan nak kaya. Kau kena duduk dengan orang kaya bang. Kau faham tak? Duduk dengan orang pandai trade forex right, bang. Bukan kau nak bincang sama bodoh dengan kau. Kan? Kau tak boleh ubah hidup kau kalau kau duduk dengan orang sama. Satu-satunya cara untuk ubah diri, untuk ubah nasib ialah ubah kawan kau. Tapi kawan saya, Kan sudah lama bersama saya dari kecil sampai besar. Kami sama-sama senang dan susah berjanji sehidup semati. Pergi mampus. Pasal apa? Dua-dua akan mampus. Kalau you nak tolong kawan you pun, you kena move. You kena moving forward. You kena move on. Tukar kawan. Maknanya ada community. Faham tak? Tidak mampus lah. Kau nak expect apa? Dapat jawapan dia. Kau, kau nak buat sejuta. Kau tanya kawan kau yang pendapatan dua ibu Bukan kawan kau salah, kau yang salah, kau gila ke apa? Orang tu buat dua ribu setengah Lepas tu kau nak tanya dia macam mana buat juta, dia pun tolong fikir Bukan salah dia, kau yang salah ha? Gila ke apa? Ibarat Kau pergi tune kanc Kau tahu tak tak kanj. kanc, kancil Kan tukar enjin letak V12 Pasal apa? Pasal ni kau nak laju macam Ferrari Gila ke apa? Paksa pergi kanc tu itu contoh. Okay. Alright. Lepas tu, pergi tengok kat sini. Kawan boleh, boleh. Toleransi risiko. Saya ambil petik yang dekat-dekat. Toleransi risiko. Dan juga yang kita sebut tadi adalah tekanan kewangan. Kita banyak cerita pasal tekanan kewangan. Pasal risiko. Ada orang risiko tak boleh hilang langsung duit. Kalau you tak boleh sanggup loss, you tak boleh trade forex lah. You kena pergi. Apa benda tak, tak, ada loss Jual burger pun loss. Orang tak beli. Ada ke benda tak ada loss? Tak buat apa-apa pun loss juga. Ah, masuk itu dipanggil security capital. Kan? Security capital. Very good. Okay. Sekarang ni kita pergi kepada yang ni yang you dah belajar dengan saya ni. Kan? Yang ni yang nak belajar. Sosifikasi. Maksudnya ialah satu ialah apakah vehicle untuk you grow wealth? Tadi you tengok ada ada tu yang buat kerja. Vehicle you, you nak berdalam pasaran apa. You kena faham what kind of vehicle. Kita ni vehicle kita lah financial instrument kan. Lepas tu you ada tak mantra, principle you kan? Always respect bigger time frame sebagainya. Ada tak pertimbangan pelaburan you? Ada tak pecahan aset you ataupun you masuk satu aset dia? Ada tak you masuk SB sikit, saham sikit, forex sikit, CFD sikit, kan? beli property sikit kan? Ada tak ni masalah saya paling besar? Cukai dan perlindungan aset saya tak ada benda ni dan akhirnya saya kiok. Kiok tu maksudnya aku kena bayar banyak lah. Kena ada. Ada tak sistem dan strategi yang ni overall yang kita belajar hari ni? Ha, yang ni okey lah, yang ni boleh check sebab you start belajar. Faham tak? So ini kesedaran ni. Kesedaran ni datang daripada empat perkara ni. Yang saya nak you nampak ialah kita tengah repair benda ni bang. Aku tengah repair tayar kau. Oh. Ni tayar ni. Okay. Jadi kita pergi kepada yang terakhir iaitu tindakan. Ada tak tindakan? Adakah you selalu tengok matlamat kewangan you? Betul tak? Ada tak you ada ni pelan dagangan ataupun you ada satu akaun je? Kan? Ada satu akaun je. Ada tak pelindungan? Ada tak keselamatan? Ada tak berikan? Ada tak kebebasan? Ada tak security capital yang peace of mind? Ada tak you semak pembelajaran you? Ada tak you ada strategi bertahan, defensif? Ni penting ni dalam trading ni. Kalau kau tak ada defensive trading system, always protect capital, kau tak ada prinsipal atau mantra, kau mati bang. Kau asyik duk fikir dapat duit, dapat duit, lagi, kau mati. Defensif kan? Dah floating, teruk, sampai 70% tinggal account. Walau macam mana pun ada potensi cut loss je bang. Contoh. Ada tak benda tu defensif? Tak ada, tak hancur lah. Habis semua duit. Okay. Faham? Ada tak ni, lah, saya petik salah satu, saya tak boleh cerita salah satu, tak sempat. Kan? Perjumpaan dengan pakar kewangan, ada jumpa tak? Orang yang ada financial fiduciary. Kan? Yang orang boleh menilai you balik. Tak kira lah, dia ni accountant ke, dia ni lagi bagus kewangan pada you ke, ataupun yang memang official financial planner you. Ada tak? Kalau semua ni tak ada, jahannam lah. Faham tak? Okay. Ini bola kita. Bola ni, agak-agaknya lah, kalau saya buat bola ni macam ni, roda ni agak-agaknya kan katalah ni roda kan kalau you loret kan kan saya nak delete dia balik saya nak habiskan kat sini eh kalau kita loret kan mana dia punya pemadam eh jap aku tak jumpa pemadam bang eh tak ada pemadam tak apa tak reti nak padam okey sekarang ni, agak-agaknya, katalah let's say Ya, orang panggil usaha tekun jaya kan? InsyaAllah berjaya. Tak ada juga. Sekejap. Oh ada ada. Okay. Sekarang ni, tak nampak skrin. Kejap Double check. Mustahil tak nampak skrin. Memang nampak. Okay. Alright. Katalah you punya ekonomi, katalah ni, dekat sini kan ada nombor kan. Kalau dekat sini ada nombor. Katalah macam ni. Katalah dekat you punya ni ada nombor. Katalah sini uh, sini 10. Sini 5. Sini kosong. Okay, Agak-agaknya you punya ekonomi, kewangan you macam mana? Okay ke tak okay? Overall number. Katalah overall number you dapat 5. You pun buat macam ni bulat macam ni tau. Tindakan you ada tak? Tindakan katalah besar. Ha, macam ni. Kan ha, uh, tujuh. You punya pengetahuan dia tak? Kurang bawah macam ni. Psikologi you macam mana tak? Out macam ni. Agak-agaknya kau punya tayang ni bulat ke panjit? Agak-agak kalau kau loret ke macam ni, tayang kau bulat ke panjit? Kebanyakan you, cantik kecil ke cantik besar ke ataupun panjit? Kalau tayang macam ni, kau agak-agak kau nak berjaya macam mana bang? Kau nak tergulik, gulik, gulik, tergulik, tak bergerak. Tu masalah dia. Sebab tu you kena upgrade dari segi psikologi, dari segi ekonomi Dari segi tindakan dan juga dari segi sertifikasi. Faham tak? Tempang lah. Tempang laju tak apa. Tempang makin lama kita teruk. Kurang-kurang, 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 kurang-kurang. Macam mana? Jadi ini boleh buat kita Sertifikasi tu maksudnya sistem Ni, yang ni Ada tak aliran tunggal? You kena belajar lah ni benda ni Saya tak boleh nak detailkan. Maksudnya you ada tak contohnya Iaitu sistem strategi, cukai perlindungan, pelan kewangan, ada tak pengurusan diri, pecahan aset. Beli tayar baru. Tak apalah kalau boleh beli, beli senang ke. Eh. Install kan. Tak boleh masalah ni. Okay boleh? Okay. Saya nak pergi part yang saya rasa bapak gila penting. Yang inilah saya habiskan kat sini. Eh. Kat sini, kat, sini, kat simpanan labu. Boleh eh? Part last. Lima minit pun dah boleh dah. Tapi overall you tahulah segala structure. Ini sebenarnya yang saya akan Uh, detailkan dalam seminar Trading and Investment Blueprint sebenarnya Cuma you at least you ada rasa sikit lah, you ada Dia panggil test blood sikit hmm. Alak-alak vampire okay. Alright, so sekarang ni Ada tiga benda yang utama dalam trading Faham tak? Ada tiga benda utama dalam trading. Berapa benda? Tulis sikit. Jangan malas sangatlah. Tiga benda. Apa kurs ni kan? macam kena dera. kan. Alah kita apa ada tiga benda okey. Nombor satu ialah security, nombor dua ialah risk growth. nombor tiga capital. Okey macam ni. Kunci utama dalam berdagang ialah nombor satu apa benda? Nombor satu ialah simpan dulu. Ini nombor satu. Kena ada simpanan. Maknanya kau tak labur tapi kau simpan setahun pun okey. Itu dah salah satu petanda kau nak berjaya dah tu. Boleh menyimpan. Berapa ramai kat sini boleh menyimpan? Berapa banyak boleh simpan? Itu persoalan ni. Nombor dua ialah labu. Dia adalah konsep labu semula dan sebagainya. Tapi saya bagi saya berhenti sini masa kita tak cukup. Jadi poin utama sekarang ni kan lah. Kalau you simpan, you pastikan akaun forex tadi. Yang akaun you tadi. Okay, katalah akaun forex you. Ni kalau lah kita cerita pasal forex. Tak cerita investment lain forex. Eh. Boleh tak ada satu akaun yang you cuba dapatkan 10% je setahun. Boleh tak? Boleh tak satu akaun 10% je setahun? Lepas tu akaun ni tak boleh tak you masukkan contoh RM500 ringgit ke USD tak kisahlah ni nilai aku letak je RM500 ke setiap bulan sehingga 12 bulan selama-lamanya. Boleh tak? Boleh tak? Lepas tu daripada total ni you hanya 10% je setahun. Boleh tak? Akaun ni akaun kira macam malas gila trade lah. Sebab biasanya trade sekali trade pun dah 10% macam ni. Boleh tak? Hmm? Tak, aku tanya kau. Sekarang ni apa yang risknya? Itulah cerita ni kalau tak boleh simpan, dah macam mana kau nak buat? Sekarang ni simpan. Contoh 500 sebulan. Setahun 5 kali 12, 6,000. 6,000 dapat 10% daripada 6,000 sebulan. Boleh tak? Kalau yang ni boleh, kau dah mula kejayaan hayal al-falah. Marilah menuju kejayaan dah ni bang. Tapi kalau tak boleh nak simpan dah habis lah. Ah, Azwar tangkap pun. Masalahnya sentak akaun. Tapi adakah aku kata hentak akaun ni salah? Pergi mati semua orang FM. Full margin. Tak. Kena ada akaun ni yang kedua. Dia ada detail lagi. Kan? Ha. Cuma ni. Okay? Eh, iaitu ini akaun risk. Risk ni boleh. Bukan tak boleh. Tapi ada satu lagi akaun risk. Tapi yang ni kena wajib bulu tetap. Inilah security kau bang. Kalau kau pergi bangang, pergi mati, buat duit RM5,000, RM10,000 sebulan, lepas tu mampus bulan-bulan kedua, yang ni tetap grow. Kan? Asal asyik kata tak nampak skrin? Nampak skrin tak? Nampak je. Okay. Dream capital ni bermaksud ialah yang kita nak spend bulanan. Reward kita. Jadi apa point dia? Ni aku nak ambilkan punchline kat sini lah. Katalah gaji kita. Minta maaf ya eh, saya bagi gaji ni mungkin agak tinggi bagi you ataupun rendah sangat untuk you. Okay. Katalah gaji kita. Apa dia? Oh saya tak share screen. Ada yang kata nampak? Lupa pula. Okay. Sekarang ni, yang ni security saya ulang balik. Forex ni boleh tak ada satu account, you simpan ada setiap bulan RM500 selama 12 bulan dan dalam setahun tu 10% boleh tak? Kalau boleh bermaksud ni dah sukses. Nombor dua account lah jenis risk. Risk tu maksudnya lah you ambil risiko lebih tinggi. Yang ni yang kau nak hentak-hentak boleh. Yang ketiga lah you kena ada dream, maknanya benda you nak spend dan sebagainya. Jadi konsep dia sekarang ni nombor satu mesti simpan. Nombor dua ialah labur, faham tak? Tapi labur ni risk rendah. So apa maksud dia? Maksud dia sekarang ni dalam masa setiap bulan katalah gaji kau let's say ha, ini memang kau cakap aku gila mungkin lah ha, kan. Katalah gaji kau 5000 let's say. 5000 kau kena ada persen untuk simpan dalam akaun security, simpan dalam akaun risk, akaun dalam ni. Contohnya kau nak simpan let's say kau kata okey, nak ambil daripada sini 5000 ni nak ambil iaitu let's say lah tolak expenses semulalah. Kan? Katalah ada 1000. Ni hentam je eh. Hentam bagi contoh 1000. 1000 ni contohnya okey nak security ialah simpan 500 sebulan. Okey, deal. Risk ni lah nak letak 30%. Yang ni ialah 20%. Maknanya ini 300, ini 200. Tiap-tiap bulan kena buat. Ini adalah strategi simpan dan labur peringkat asas. Dia ada simpan dan labur, labur semula, penggandaan dan juga keberlimpahan. Tapi ni je lah yang boleh sempat untuk hari ni. Faham? Jadi, apa yang saya nak tekankan ialah blank screen blank screen ni. Tak, tak blank. Mustahil blank. Blank screen ke? Tak, mustahil blank. Sebab saya dah check dua kali. Okay. Jadi sekarang ni, ini adalah strategi yang pertama dan juga penting untuk yang baru datang. Yang lama ada lagi lah. Kita ada sangat detail komprehensif. Tapi asal-asalnya aku nak kau start faham ni. Bukannya trade forex ni lah pasal tempat-tempat nak hentak, hentak, hentak dapat duit, hentak, hentak dapat duit, hentak, hentak dapat duit. Hentak, hentak dapat duit. Eh. Kau ingat tu forex tu apa? Macam apa tu ke? Macam nak cari sagu ke? Kalau tak dipecahkan ruyung, mana dapat sagunya? Kau ingat macam tu ke? Kan kalau tak dihentakkan uh, ruyung, mana nak dapat duit forex ni? Kena ada strategi. Strategi apa, coach? Strategi yang aku tunjuk tadi. Itu cukup coach, cukup. Orang lain gila babi, cat dia hebat, maksimum. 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 Tak apa. Tapi kau saya nampak dia baru beli Lamborghini minggu lepas, minggu ni beli lembu. Minggu depan beli kerbau, saya beli beruang, saya nampak singa laut pun dia beli, kaya dia. Tak apa. Faham tak? Sebab inilah yang menyelamatkan you. Kalau kita tak ada ilmu ni, kita tak boleh nak bertahan dan juga pergi jangka masa panjang. Kalau kita tak ada ilmu ni, kita akan duduk 3 5 tahun, 10 tahun di tempat yang sama. Tapi coach, dia baru beli kereta baru. Coach, trade forex right untung. Berjuta. Tak apa. Tak apa. Kita buat cara kita. Dan kalau you buat benda ni, ini janji ku pada mu. Eh. Janji manisku kepadamu menanam tebu di pinggir bibir. Eh. Apa benda? You pegang apa saya cakap ni, you pegang apa saya cakap ni You pejam mata, you pegang betul-betul, saya jamin, jaminan tau Jamin hidup you akan berubah Benda yang sama juga saya buat untuk diri saya Benda yang sama juga saya buat untuk orang yang betul, -betul nak ikut saya garanti berlaku perubahan. Sikit banyak bukan beza dia. Garanti ada perubahan. Okay? Jumpa lagi dan terima kasih. Saya serahkan balik pada kita punya pengurusan majlis. Alfie, silakan. Okey, saya dapat maklumat terbaru ada sesi Q&A. Kan okay, ingat dah habis. Okey. Punyalah penutup power gila kan. Ada soalan tak? Buka soalan. Berapa lama soalan? Tiga soalan je. Okay tiga soalan, tiga soalan saya ambil Tiga soalan Macam mana nak join kelas Kelas dah penuh Bukan sombong, memang penuh betul Esok kelas Sebab dia social distancing Okay, Mira tolong pilih tiga soalan. Tolong pilih kan? Mana-mana soalan. Saya minta Mira tolong pilihkan soalan. Uh, ah, slide saya tak boleh bagi. Slide itu untuk seminar. You dapat ni first hand. Ah, tolong tulis dekat situ, dekat apa tu chat tu. Dekat chat tu, dekat chat dia. Okey, tak apalah saya pick mana satu, okey? Alright, soalan satu, Mira tolong tulis. kalau SB tu kira security capital. Okey, macam ni. Very good, very question. Okey. Nombor satu, antara benda yang penting uh, account forex saya ada banyak cuma saya nak cerita ialah asset allocation kan asset allocation ni dia ada tiga okey so apa tu kalau boleh Mira pick soalan tiga bukannya pakai copy paste pick tiga soalan. Okey. Sekarang ni ialah nombor satu Question daripada siapa entah? Saya tak saya terlepas tadi iaitu ASB tu kira security capital. Ya. Yeah. Security di security capital ni maksudnya ialah kau tak pening kepala. Kau letak confirm duit dapat tak kira lah 5% pun ada orang ejek oh. Eh boleh gila masuk ASB kan, yeah. bodoh nak mampus 5% setahun bangang, aku trade sekali, trade je 5% ASB tak bangang kau yang bangang bang Benda tu kau tak payah fikir dan di oleh kerajaan Okay maksudnya ialah senang cerita security capital ni ialah bermaksud ialah Confirm dapat Apa mungkin juga fixed deposit Mungkin juga apa lagi kan? Okay. Apa dia? Bon, tapi bon dia jarang buka lah. Kan? Okay. Faham tak? Soalan broker mana yang paling laju withdrawal? Saya tak boleh nak komen lah. Sebab broker ni ada yang laju, ada cepat bergantung pada ni. Okay? Buat, aa, buat masa ni mungkin apa tu boleh guna InstaForex lah. Saya tak, tak ada komen sebab saya tak tak ada pernah macam saya ni macam educator tau. Ha, jadi macam tu lah. Lebih pada teknikal strategi you, pilihan you. Dan kes ni memang saya, Instaforex yang jemput saya. Buka akaun Instaforex. Instaforex nak entry lambat kenapa? Itu bukan soalan pada saya bang. Kau kena tanya Insta. Tanya soalan yang pakai dengan lah. Kerate you kan. Okay. Alright, dalam strategi yang mana bagus Scalping, intra atau swing. Okey. Soalan kedua. soalan kedua, nombor satu ialah mana satu lagi bagus? Okey, soalan kedua mana satu lagi bagus? Pada saya lah always start dengan intraday, H1 H4 daily. Always start dekat situ. Bila you dah mahir H1 H4 daily, you boleh pergi kepada scalping ataupun boleh pergi kepada iaitu swing. Boleh? Jadi boleh. Ha, so contoh apa carry trade, carry trade maknanya kau carry trade. Kau, kau tak tutup ni. Kau bawa 2-3 hari seminggu. Kan? Takkan tak biasa carry trade. Kan? Floating merah boleh tahan berhari-hari. Takkan tak biasa. Kan? Biru cepat-cepat tutup. Takkan tak biasa. Itulah carry trade. Carry trade merah. Dan kali carry trade yang biru. Okay? Alright? Okay. Lepas tu, soalan lagi. Sekejap saya baca. Okay, mungkin saya jawab soalan last lah. Uh, ataupun dua soalan last. Saya ingat soalan last sampai dua soalan pula. Okay. Apa tu ada soalan tadi tanya apakah metal ataupun uh, besi minggu depan. Saya berpendapat besi ni akan terus naik. Cuma pembetulan arah berlaku gunakan money management yang betul. Tunggu juga selemah balik. Ha, uh, itu jawapan ni. Macam mana nak relatekan fundamental dengan teknikal? Macam ni. Ekonomi lemah, US contohnya XXX USD, USD lemah, dia naik. USD menguat, dia turun. XXX USD maksudnya USD JPY, XAU emas USD, XAG silver contoh. Kalau dia lemah, dia naik. Kalau pair mata wang negara tersebut di belakang. Itu bahasa paling mudahlah nak faham. Kalau dekat depan, dekat depan dia menguat lah. Dekat depan tadi yang tengah ni dekat depan. Dekat depan. Okay. Masih kata coach, entry dynamic atau static maksudnya saya bila entry di eh, berlawanan tapi lepas di awal entry saya kena adjust. Adjust, adjust, kena adjust. Sebab kalau you main contohnya apa yang saya tunjukkan ni, you kena adjust accordingly. Okay, you kena adjust. Macam mana nak baca forex news? Uh, you start baca dengan satu negara dulu, fokus kepada US, baca jenis ni. Si. Tak faham coach, buat-buat faham. Macam mana buat-buat faham coach? Kau translate. Transit macam mana coach? Level satu ialah translate Google Translate. Apa seterusnya coach? Lepas Google Translate, kau olah. Tak faham coach? Fahamkan. Kau buka Google, kau cari. Apa maksud dia? Lepas tu, dah biasa olah buat apa? Buat keputusan. Tiga perkara ni, aku guarantee kau boleh sukses. Kenapa saya berani saya cakap? Pasalnya saya buat benda tu lah. Okay? Latest news ialah US lemah, US kuat sementara. Tapi dia akan terus melemah. Boleh ke kita swing trade dengan modal 100? Dia tak ada masalah modal tu. Money management tu. Dia bukan pasal isu modal, money management. Swing tak buat hati. Kalau pandemik dah habis, perlu ke kita ambil tahu ni? Always ambil tahu pasal news. Baca di antara kedua-duanya, di antara teknikal dengan news, ambil tahu. Dia macam ni. Dia macam ni. Okey, saya ada maksimum 10 minit lagi, ya. Eh ni dah 11.10, 11, 10, 11 10, dah 5 minit. Okay macam ni. Okay saya ni satu benda juga, ini penutup kat lah. Okay punch lain lagi. Kan? Ini ini penutup ya betul, bukan dah tutup bagi datang balik, penutup betul lah. Ya. Okay ni macam ni. Uh, pasal isu news kan ni tanya perlu ambil tahu ke tidak, dia macam ni ya. Macam awal-awal saya buka cerita tadi lah, You sekarang ni berada dalam keadaan dinamakan sebagai pasaran kewangan, faham tak pasaran kewangan? Okey. Bila sebut pasaran kewangan bermaksudlah kita tidak lari daripada kewangan lah. Even you kerja, you dapat duit, you nak bagi anak you apa tu uh, uh, duit eh, mu, duit mu lah, <laughs> jadi tu Baca janji manismu. Kita pasal duit pada anak kita kan? Kita maknanya kita tak lari pada duit. Jadi sangat penting pada saya lah menguasai pasaran kewangan dengan baca secara fundamental, news dan sebagainya sebab dia akan bagi kita dipanggil financial intelligence. Financial intelligence ni kita memahami macam mana government buat tindakan dan sebagainya. Jadi dia akan bagi kita intelligence tertentu yang boleh kita buat better decision dalam hidup kita. Jadi pada saya sangat amat penting. Termasuk juga account. Tak perlu buat account tapi tahu kan. Spending, budget, ekonomi, apa kaitan. Kalau kita tak faham, semua, semua orang tak faham. Sebab kita bukan cakap benda ni hari-hari. Tapi kalau you selalu cakap, you akan faham. Kan? Faham tak? Jadi pada saya, you ambil benda ni. Faham eh? You ambil benda ni. You ambil benda ni, ambil kedua-duanya. Dan juga you belajar, dan juga you faham. Dan cara dia senang je. Nombor satu ialah baca, tak faham. Buat-buat faham. Nombor dua ialah translate, Google Translate. Nombor tiga ialah olah, tak faham. Ambil kata-kata -kata, olah. Nombor empat ialah buat decision. Buat ni hari-hari. Buat ni hari-hari. Kau tak ada masa. Lah. Habis aku tak boleh buat apa lah. Sama dengan orang gemuk. Nak pergi gym tak ada masa. Faham tak? Jangan marah eh kalau kau gemuk. Eh. Aku gemuk juga dulu. 125 kg. Okay. So jadi sekarang ni, apa yang nak bagi tahu ialah iaitu tak ada masa ni kita kena buat masa. Tak ada siapa ada masa. You empat jam aku empat jam. Ada tidur lambat, ada tidur sekejap. Ada tidur lambat, ada tidur cepat. Faham tak? Ada tidur sikit, ada tidur banyak. Beza kat situ lah. Ada makan sejam, ada makan lima minit. Man. Jadi apa yang saya nak bagi tahu ialah iaitu mesti melihat kepada benda ni dan ambil tahu. Kan? Satu ialah buat-buat faham. Nombor dua ialah Google Translate bodoh gila macam tu. Nombor tiga ialah cuba olah tapi guna juga translate dalam dictionary. Nombor empat buat buat decision. Oleh sebab kau faham apa kau buat decision. Faham tak? Benda ni guarantee dia akan skill craft you. Okey. Aku datang daripada situ bang. Aku cerita aku datang daripada perjalanan aku bang. Aku ni tak ada kaitan langsung dengan ke pasaran kewangan sebenarnya. Cuma ada ada apa tulah ada sesuatu nak buatlah hidup. Eh, Okay. Nak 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 jadi orang manfaat, adalah isu sentimen mak bapak parent ada. Okay. Lepas tu pada masa sama juga uh, bila kita faham macam tu, kita fikir juga pasal wealth creation dan juga wealth protection. Saya rasa benda ni penting sebab contoh sekarang ni kan. Sekarang ni isu teruk tau. Macam uh, duit kertas makin tak laku sebagainya. Sebab tu really important saya sekarang ni pun you kena start buying gold kan. Buka account gold tak kira boleh apps ke boleh apa kan beli gold, beli gold, physical, coin dan sebagainya. Itu contohnya. Beli barang kemas pun tak apa. Faham tak? Dan harga akan naik sebenarnya. Daripada sekarang ni 280, 300 sini di Malaysia lah RM dia akan naik kepada kemungkinan besar 600 dan sebagainya untuk 1 gram eh. Jadi faham itu. situ? Okey. Lepas tu uh, ada yang boleh eh? Yang tu faham eh? Jadi ambil tahu. Pandemik tak pandemik sebab dia akan create int, apa tu financial intelligence you ataupun financial IQ you. Okey lepas tu, uh, Mi dua kali tanya tu. Okey tak coach kalau saya target depo 10 USD profit 1 USD Tak kisahlah okey je Sebab dia macam ni soalan okey tak okey ni tepuk dia tanya selera Kan. Ada orang dia guna high risk asal dia dapat duit tepi. Okey kan Saya tak kata salah Cuma kalau you nak grow untuk pergi ke Peringkat yang Lebih besar you kena ada konsep yang simpan saving tadi. Faham tak? You kena ada konsep ni. Ha ni konsep ni. Ni yang penting sebenarnya. You kena ada konsep ni. Yang ni duk duk, duk berbuih mulut cerita ni. Faham? Ha, tapi kalau you tak boleh buying that idea, saya tak boleh cakap apalah. Saya so, tak boleh cakap apa. Saya minta maaf lah. Dan ada orang tak buying this idea pun. Dia kata okay, that's it. Aku just nak buat apa yang aku buat, seperti mana yang aku biasa buat. Tapi janganlah pula kau harap result berbeza. Gila. Insanity. Kan. To do the same thing again and again and hopefully result. Leverage formula dia senang je. Leverage ni Louis. Leverage ni lagi tinggi le leverage, lagi risiko tinggi. Tadi Hafiz ada beritahu katanya. Dia kata 1000-1000. Dia kata tu risiko tinggi. Boleh. You just high risk. Kan. Bila masa nak entry account high risk dengan account low risk? Risk tu dia bergantung kepada probability setup, maknanya ada tak support resistance bertemu apa saja untuk menguatkan setup. Yang kedua ialah risk tu bergantung kepada iaitu berapa persen daripada modal yang awak ambil. Contoh, kalau kau ada 1000 USD, kau ambil risk berapa persen? 100 USD. Kena cut ha, contoh. Uh, ini pandangan saya uh, Izwan, pandangan saya saya trade saya start tahun 2007 dengan 1500 masa tu baru diperkenalkan 1500 sebelum tu 1300 200 kan jadi secara tak langsung saya berdagang dengan 1500 lah lepas tu recently past 5 6 years ada 1000 ada berapa sebagainya jadi pada saya pengalaman saya lah saya masih lagi comfort kalau akaun tu besar, kalau dia akaun tu besar tu maksudnya besar eh, bukan $1,000. dolar. Contohnya sepuluh ribu pun kecil, contohnya lima puluh ribu ke atas lah. You kena faham macam ni. Kalau dia satu satu lima ratus, untuk sepuluh ribu ke bawah okey pada saya. Dan mungkin orang lain lagi like calculation dia. Kalau bawah tu sikit sangat, kita tak boleh nak buka banyak untuk counter post. Tapi kita margin tu banyak lah kalau kita kena stop out, kita akan ada balance tu banyak kalau leverage rendah. Kalau leverage tinggi, habis semua balance tu. Cuma kau tak butang lah. Okay? Jadi pandangan saya maintain 1.500, okay. Dan saya ada account high risk yang saya saja-saja main. Oh wow, gila lagi babi banyak-banyak kan. Saya buat 1.000 dan lebih biasanya. Memang tujuan nak habiskan account tu je. Kalau dia untung, untung. Ada. Tapi jangan buat jadikan tu keutamaan. Faham tak? Okay. Boleh? So ada tanya dalam forex modal berapa yang bagus untuk newbie? Macam ni. Ini satu benda banyak orang bising juga dengan saya ni. Saya minta maaf juga lah pada yang bising tu. Pasal saya akan cakap lagi. Modal ni sebesar mungkin. Tapi jadi aku jadi loss. Pasalnya kau masuk lot sebesar mungkin. Modal besar masuk paling kecil. Ya yeah, modal sanggup rugilah tu basic dia. Modal besar letak yang paling kecil. Faham tak? Okey ambil contoh kat sini, itu sebab tu duk cerita pasal ni duk bubuh mulut ni. Eh, tengok ni. Ni yang kata ialah modal. Simpan ni. Ni modal ni. Modal, modal, modal. Faham tak? Ini konsep modal. Modal ni datang daripada sini. Ni cerita ni. Yang duk cerita tadi ni. Duk poyo-poyo cerita. Ini semua poyo ni. Yang ni. Jadi kalau you tanya pasal modal tu, mungkin you tak tangkap benda ni lah. Modal datang daripada saving kita. Letak berapa yang kita sanggup. Security berapa. Sebab investment melibatkan ni. Ini modal. Faham? Okay. Tak apa. Belajar. Okay? Okay, saya nak habiskan dekat sini. Sebab saya tahu soalan banyak dan uh, sangat bagus. You juga apa tu ni. Tapi saya akan cuba uh, ni lah buat ni. Okay. Ada Okay, saya habiskan kat sini boleh? Saya habiskan kat sini. Ada tiga perkara yang penting untuk kita belajar dalam forex. Kan ada tiga perkara penting untuk kita faham dengan lebih lanjut dan juga kita tahu cara untuk kita belajar dengan forex. Okay. So, nombor satu Iaitu mesti belajar survival dulu. Mesti pandai survive. Faham tak? Mesti boleh ada survival dulu. Defensif. Nombor dua, make little money. Nombor tiga, make more money. Ini je formula aku pakai bang. InsyaAllah aku boleh grow. Kan? Survival. Maksudnya walau apa-apa, protect capital. Apa-apa pun defensif. Kan? Dapat duit lebih, little money. Sikit je. Tiba-tiba oh sebulan 2% je. Tak apa sebab 2% tu kali 12 bulan 24%. Kan, lepas tu bila dah biasa ni baru pergi pada more money. Tiga langkah, step 1, step 2, step 3. Ah, ha, inilah nak habis kat situ. Alright. So, tu saja terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa lagi insya-Allah dan saya nak serahkan pada siapa Mirang? Okay, terima kasih banyak-banyak dan saya percaya juga Hafiz dan juga apa tu Alfi juga ada kat sini. Terima kasih banyak-banyak. So kita jumpa lagi. Uh, saya Coach Jero, saya doakan you kaya berjaya dari segi kewangan, masa kesihatan, hubungan dan fikiran baik, konsisten dan profitable trading dan jumpa lagi insyaAllah saya satu benda you boleh pegang saya saya buat benda ni selama-lamanya so maksudnya sepanjang hidup saya saya akan buat benda ni dan saya akan educate educate kan katalah ditakdirkan hidup sampai 70 80 tahun 70 80 tahun lah aku akan berada kat sini faham tak jadi you jangan risau you boleh harapkan saya long term dan you boleh harapkan community yang saya bina ni juga long term Okay so jumpa lagi dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih saya serahkan balik pada sahabat Hafiz ataupun Alfi Alfi lah kan Terima kasih, thank you so much uh, To show effect world, we unite Thank you so much for InstaForex, for bringing me here For having me, and thank you so much guys Dan jumpa lagi, assalamualaikum, minta maaf Terlanjur kata, tersalah bahasa Kan tiada kata Secantik bahasa Jumpa lagi, all the best Assalamualaikum, salam hormat Okay, waalaikumsalam Warahmatullahi wabarakatuh Kepada coach Jero kita Wah, memang uh, sungguh Mendalam sekali ya Analisis-analisis yang sudah pun di uh, di share oleh coach Hero kita uh, antara technical analysis, fundamental analysis. Uh, jadi yang sudah pun diberitahu oleh uh, coach Hero kita memang dia boleh buat ni selama-lamanya tapi yang paling important adalah uh, wealth management. Okay, your survival skills. Okay, make little money Selepas itu make more money. Tak apa, memang kita belajar hari-hari. Okay? Uh, kita mempertingkatkan diri kita uh, hari-harian. InsyaAllah okay? dalam berapa, uh, beberapa bulan uh, kita akan menjadi lebih bagus. Kita punya risk appetite dah melebih. Kita boleh membuat uh, uang yang lebih banyak lagi lah. Okay, untuk selama-lamanya. It's a skill. Okay, ni uh, skill you boleh bawa pergi mana-mana. You boleh pergi uh, Amerika Syarikat, you nak pergi Perancis, ke mana-mana lah. Di mana anda berada, anda ada handphone, ada laptop. Okay, uh, you boleh masuk you punya trades. You, you faham dia punya pips, you, you faham semua fundamental semua. InsyaAllah memang boleh lah. Rezeki itu di mana-mana. Tapi forex nombor satu ya. You nak jadi kaya memang boleh lah. InsyaAllah. Okay, jadi macam mana semua? Uh, mesti ramai ya yang uh, sudah merasa lebih confident lah sekarang untuk mencuburi dan juga memulakan uh, perdagangan dan juga pelaburan di pasaran kewangan bersama Instaforex. Okey jangan lupa kalau uh, anda masukkan duit anda untuk trading ada duit uh, bonus ya 70%. 70% buat anda masukkan 50 dapat 70. Okey macam itulah. Ah uh, dan itu dia daripada penjelasan coach Jero kita Okey, jadi mari kita tengok ada tak soalan-soalan lain. Okey. Thank you Coach Jiro. okeylah kita tepuk tangan sikit lah untuk Coach Jiro. Memang bagus. Okey, memang bagus. Jadi anda boleh uh, mencari Coach Jiro ya. Di YouTube, di Facebook, ikutilah. Uh, kalau Coach Jiro nak uh, berbual sedikit sebanyak uh, tentang uh, pelaburan keuangan, mungkin insyaAllah kita boleh mengikuti selama-lamanya. Okey, uh, saya juga ingin uh, mengambil kesempatan ini untuk meminta ya feedback dari Uh, para hadirin semua. Okey, saya akan post link ni sekarang. Okey, ikuti dokumen Google ini dan uh, paling important, you punya feedback lah. Macam mana kita boleh memperbaiki lagi webinar ini. Uh, adakah anda ada belajar sedikit sebanyak tentang forex hari ini tentang pip, fundamental semua. Okey, kongsilah pengalaman anda sikit, feedback lah. Okey, untuk uh, untuk semua orang para hadirin yang, yang bersama kita hari ini, feedback lah sikit. Uh, jadi boleh menolong kita supaya kita boleh menolong anda semua. Okey, uh, dengan itu, uh, saya berharap para hadirin semua telah pun menikmati ya webinar hari ini dan telah mempelajari sedikit sebanyak tentang dunia pasaran keuangan. Okey, jangan lupa menjaga kesihatan. Terus tetap selamat saya Elvi dan saya harap ya dapat berjumpa bersama anda para hadirin semua dalam masa yang akan datang lagi. Okey, bonus saya ada pantun untuk anda semua. Okey, malam bercahaya berkunang-kunang. Buah sukun, buah papaya. Rang yang rajin akan menang yang tekun selalu berjaya kita jumpa lagi saya alfi bye bye